Okay. Uh, sekarang kita dah record uh, program kita pada hari ini. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, terima kasih kepada semua sekali lagi dan selamat datang. Dan terima kasih kepada Dr. Azianti kerana sudi eh, menjadi uh, salah seorang penceramah kita. Kalau sebelum ni asyik lah Encik Liza, Encik Liza, Encik Liza kan orang mungkin dah bosan. So, kita lantik, kita jemput yang lebih fakta mungkin. Jadi, saya uh, kenalkan dulu siapa sebenarnya penceramah kita pada petang ini. Okay, saya terangkan sebentar. Uh, Dr. Azian Ismail okay, mendapat PhD daripada South Korea untuk PhD, Master di UK dan Degree di US. Dan kalau ikutkan resume yang ada pada tangan saya ni, pengalamannya sangat luas. Daripada industri, dari segi sebagai academician dengan jawatan-jawatan yang pelbagai dan pastinya mesti telah menggunakan dual classroom ni banyak kali dan saya juga diberitahu beberapa kali juga Dr Azianti uh, telah dipelawa untuk memberikan uh, apa perkongsian berkaitan dengan Google Classroom betul juga uh, Dr? betul betul Okey, jadi uh, kepada semua uh, saya harapkan uh, mungkin you all boleh kumpulkan soalan dulu sementara tu mungkin ada juga sebagian yang dalam ni eh, macam Dr uh, macam yang niza dah gunakan dan beberapa lain juga yang dah guna tapi ada soalan-soalan yang nak diberikan Ha, itu yang kita tunggu sebenarnya. Sebab saya tahu dan pasti yang lepas kita pun dah buat juga seluruh LMS ni cuma mungkin agak surface. Tapi bila kita dah guna tu mungkin akan banyak persoalan-persoalan. Yang itu sebenarnya sesi ni yang kita harapkan you all kumpulkan soalan-soalan tu. Itu yang lebih utama. Selain daripada Prof. Azan mungkin nak share tentang uh, sesuatu yang yang berguna kepada kita semua. Okay, setakat ni kita ada 80 orang peserta. Dan uh, nanti saya akan bagi uh, senarai kedatangan untuk you all you see, Tapi buat masa ni belum lagi sebab baru 2 minit kita dah mula. Kalau ikut <coughs> kita ada 3 jam slot tu, tapi bergantung kepada doktor dan bergantung kepada soalan-soalan daripada peserta je. Dan saya harapkan kalau boleh saya punya expectation banyak soalan-soalan daripada you all semua. Itu uh, yang paling utama sebab itu yang kita nak perlukan yang mungkin doktor boleh kongsikan kepada kita. Jadi untuk tidak membuang masa dipersilakan yang saya hormati Dr. Aziah Ismail untuk okey untuk kongsikan kepada semua tentang apakah Google Classroom okey yang boleh lakukan dan sumbangkan kepada student-student kita dipersilakan. Okey, assalamualaikum dan selamat petang. firstly saya nak ucap terima kasih kepada group e-learning kerana menjemput saya. Dan sebelum ni pun saya adalah um, kata menyelit jugalah membantu uh, team e-learning dan uh, kali ni diberi slot untuk berkongsi bersama dengan rakan-rakan mengenai Google Classroom. Uh, actually revision dia kita panggil revision of Google Classroom dan mungkin ada function-function uh, yang kita tak nampak sebelum ni kan sebab ad hoc kan kita kena ODL. Uh, kebetulan macam mana saya berterlibat dengan Google Classroom sebenarnya saya buat sebelum lagi ODL tu berlaku saya, uh, saya tahu saya uh, akan ada banyak projek uh, dengan industri jadi saya kena buat satu platform untuk startkan uh, saya punya uh, remote learning sebenarnya tak plan, tak tahu pun Covid ni dah datang so saya dah plan awal, jadi bila dapat arahan buat online tu macam eh ah, kita, oh, saya pun teruskanlah. So, saya sempat explore Google Classroom sebelum COVID jadi. Jadi, saya dah nampak area-area uh, yang kita boleh guna pakai dan membantu kita actually. Cuma saya tak ada, tak sempat lagi untuk berkongsi secara direct dengan rakan-rakan di Johor. Uh, masa PKPR itu, macam uh, apa hang panggil, dengan Penang Politeknik. Jadi tak sempat lagi. So kali ni saya dapat Alhamdulillah dan saya akan share apa yang saya guna, saya pakai. Ha, saya ni orang old school eh, gen, gen lain tahun tujuh puluhan. Jadi kalau yang high level tu, ha, saya, saya kata nanti dulu saya fokus untuk yang mudah, yang tak perlu banyak sangat button ataupun selain daripada tekan scroll, ha, itu je saya punya limit. Ha, jadi kepada pensyarah yang sama dengan saya, ha, rakan seperjuangan yang generasi X, kita gen X. Ha. So kita akan cari satu platform yang mudah. Mudah kepada kita dan juga mudah kepada pelajar. Ha, so Google Team, orang kata Microsoft Team tu next level. Ha, saya pun tengah explore ni. Tak habis, tak habis mengaji lagi orang cakap. Saya kalau tak habis mengaji, saya tak berani nak guna. Saya guna, so next semester pun saya masih guna saya punya Google Classroom ni. Orang kata alamak old school, tak apa. Oh school tapi kita kena study ah ha, kata. So saya rasa Google Classroom ni so far uh, Paling mudah Dan juga paling tidak banyak kerena ah uh, So far saya rasa Google Classroom tak pernah down Walaupun ramai orang pakai Dan juga tak pernah mengecewakan kita Ah, uh, Dan dia mudah untuk digunakan okay. So saya nak share slide kita tengok on the Kenapa Google Classroom ni saya pilih? Okay, ni personal opinion eh. Kalau orang kata, oh dia orang Microsoft team, oh dia orang, uh, or, oh, orang uh, U-Future. Tak apa, kita share. Okay, sebab kita tahu everything have pro and cons dia. Ha, okay, ada orang selesa dengan ni. Macam kita nak kereta lah, ada orang selesa dengan Proton, ada orang selesa dengan Honda, Toyota. So, it depends. Okay, hmm. tapi the best thing is, okay, Google, saya share on Google Classroom saja ya. So untuk Google Classroom is that Why? Bagi saya yang paling mudah adalah dia user friendly bagi saya uh, Dia tak banyak sangat orang kata uh, benda yang kita takut tersilap Okay so it's very easy to use And easy access maksudnya uh, easy untuk kita as a uh, host atau admin Dan juga kepada pelajar contohnya Kita boleh access daripada handphone Kita boleh access daripada laptop dan kita tak perlu sign in banyak kali. Perasan tak? Ha, macam YouTube future kita kena sign in kan every time. Tapi untuk Google Classroom kita boleh set, kita klik je pergi Google Classroom dia terus masuk ke kelas kita, ke kita punya interface dan kita boleh pilih kelas mana yang kita nak nak orang oh kata nak guna. Ha, dan pelajar pun senang. Pelajar pun dia dekat handphone dia, dia dah lock terus Google Classroom and dia pilih kelas mana yang dia perlu buat assignment atau dia perlu uh, hadir dan sebagainya. So saya rasa dari segi login dan dari segi easy access tu Google Classroom is one of the best. Ah okay. Dan dia agak ringan dan mudah dibuka di handphone ataupun di laptop dan sebagainya dan di tablet. And satu lagi dia stable. Ah yang ni yang kita kan tengah-tengah nak buat test tiba-tiba pula hang. Eh saya takut kalau benda ni berlaku kan. Kalau tengah-tengah san buat uh, live ke apa-apa hang pun kita pun macam dah jadi fobia pula. Dah lah student ramai ni tiba-tiba hilang macam mana nak cari balik kan. So benda-benda ni saya cuba cari yang paling stable. So so far Google Classroom tidak pernah mengecewakan saya. Ah, ha, tak tahulah siapa yang ada ha, orang kata pengalaman ngeri dengan Google Classroom kan. Mungkin Jaik boleh share. Mungkin dia kata Google Classroom ni pernah menghilangkan diri ke tak muncul ke. Ah, ha, so mungkin kita boleh share sebab so far Alhamdulillah sepanjang yang kita ODL ni so far Google Classroom stable and it's free ah uh, free maksudnya senang nak dicapai and tak perlulah ada nak kena banyak kali login dan sebagainya and then the paling best sekali tutorial banyak sangat kat YouTube nak bahasa Inggeris nak bahasa Malaysia nak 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 siapa-siapa nak, nak kartun nak orang semua ada so bagi saya kalau dia ada banyak resources kita mudahkan kerja kita sebab kalau kita nak tanya orang orang pun sibuk kita kalau kita masuk YouTube tu Uh, saya ni generasi yang belajar pada YouTube. Ha uh, dulu saya marah anak saya pakai YouTube. Masih tak tahulah YouTube ni ada semanya kegunaan dia. Ingatkan dia tengok video ke apa ke. Rupanya kita boleh belajar. So saya sebenarnya banyak belajar daripada YouTube. Uh, sekarang ni saya kena peling anak saya pula mama dah jadi YouTuber. Uh, so saya dah nampak kegunaan YouTube ni dan saya banyak belajar daripada situ. So dari segi cara nak start buat Google Classroom dengan sekarang ada features, ada extension, Google Classroom extension dan sebagainya. So kat situ ramai orang post dan menghasilkan video-video yang sangat mudah kita faham. so kita nak dapat help tu senang kata. kalau kita ambil yang mungkin you future, kalau kita ada masalah kita kena cari orang UITM juga. contohnya ya, kena cari orang IT, orang dan sebagainya, orang yang berkaitan dengan sistem tersebut. Tapi kalau Google Classroom ni is universal. So buka aja YouTube, I think everything is there. Okay, type je. How to, uh, how to, macam-macam uh, keluar. Okay. Alright. Okay, dalam Google Classroom. Ha, uh, ini adalah feature-feature yang saya jumpa dan saya gunakan. Ah, uh, so, orang kata, uh, first sekali adalah one-stop center. Okay, saya, kelas saya, saya tak buat WhatsApp group, Telegram group or whatever group. Sebab group yang sedia ada pun sudah banyak. Tambah lagi dengan kelas, kelas bukan satu, kelas saya empat. Ha, boleh uh, imagine eh. Lepas tu dengan group lain lagi. Jadi saya tak nak dia mengganggu, mengganggu jiwa sebenarnya sebab kalau ada banyak sangat and kalau dalam WhatsApp, saya marah, saya malah nak scroll dalam mata rabun kan macam nak tengok dengan phone kecil. Oh saya memang, saya memang uh, saya dengan student, kita berkomunikasi hanya dalam Google Classroom. Any announcement, any uh, any changes of class, changes of time, semua saya masuk dalam Google Classroom. So you tak ada reason untuk kata, oh, oh uh, kat mana eh? Dekat WhatsApp ke? Kat Telegram? Kat Telegram ke? Dekat Google Classroom? Hati student ni macam-macam alasan lah. Oh tak tengok kat sini. So saya memang make sure satu je platform untuk berkomunikasi. And Google Classroom so far, kalau kita bagi notification, kalau kita keluarkan any assignment, dia akan bagi direct to the email student. Ah, Dia tak ada isu pula, oh tak tahu, ah, tak adalah tak tahu kan, sebab memang siapa yang register, pelajar kita yang ambil kod kita dan masuk as a pelajar, maka dia akan dapat any changes dalam kita punya Google Classroom. Any assignment masuk, any uh, kita bagi dia uh, information, semua dia akan dapat notification. Uh, so tak orang kata terlepas pandang. Kalau word terlepas pandang ni memang popular lah. Uh, oh saya terlepas pandang lah Umi tak nampak scroll-scroll. Uh, Itu kalau dalam Google Classroom tak nampak tu pelik lah. Sebab Google Classroom ni very structured eh. Kita boleh nampak ada tajuk, ada masa, ada ada semua information. Ada uh, very structured. So dari segi yang kata um, maklumat hilang, maklumat tak nampak tu kurang. Yang satu lagi, dia sesuai kalau kita nak kena audit kan, kita itu dengar yang pasal semua nak kena ada evidence, rasa kalau saya, saya kena, saya audit memang saya tunjuk ke Google Classroom je. Semua ada dalam tu. Nak nak tengok interaction dengan student, nak tengok uh, macam mana student masuk ke assignment, macam mana saya tanda, macam mana saya bagi markah, semua ada dalam Google Classroom. Satu je. Uh, kalau kita ada banyak sangat platform, uh, kita masuk audit pun kita dah, alamak kejap eh, dekat sini, dekat sini. Uh, tak, sekali satu tempat. Okay and uh, monitor grade, Jadi uh, saya tunjuk macam mana kita nak monitor grade dalam Google Classroom uh, hari tu lepas habis nak masuk ke dalam IRS tu saya just convert uh, semua markah-markah dalam Google Classroom saya jadi excel dan lah saya masukkan dalam IRS sahaja uh, okey tak perlu nak orang kata nak tengok satu-satu tak payah sebab kita dah boleh set dalam Google Classroom and then uh, learning material semua dalam tu, nota, youtube link Semua ada dalam tu dan juga google meet punya link semua saya dah Semua melalui uh, google classroom And then kandak test, uh, test ni menarik juga buat dalam google classroom Senang, very easy to monitor dan dia ada timestamp Kita tahu student ni hantar bila, kalau dia hantar dua kali pun kita tahu So it's a very orang kata convenient way ataupun a uh, very convenient platform untuk kita handle semua kita punya teaching and learning. And kat situ juga tempat student berkumpul. Kalau dalam WhatsApp tu kadang student kadang dia belalut juga kita pun alah nak tengok semuanya yang penting tapi dia letak macam-macam. So kita penat kan nak nak asingkan. So dalam uh, Google Classroom everything dia duduk dalam thread. So kita akan cari topik kalau benda yang kita nak scroll tu senang dicari. Ha, uh, maksud dia nak tracing tu senang. Okay. So, dalam Google Classroom, uh, kita boleh link dengan YouTube. Okay, kita ada storage. Dia akan buat satu folder Google Classroom kita dan setiap kelas tu ada folder sendiri. Uh, so, dia very structured lah. Nak cari pun senang. And uh, live session ni, uh, ni agak kecewa lah bila dia orang kata dah tak boleh record Google Meet kan. Tapi so far semalam buat, still okay lagi sebab dia tak ada exact date. So, boleh... Bolehlah kalau dipanjangkan memang seronok lah kan. Kita dah biasa sebab saya memang guna Google Meet all the way. So kalau tak ada, so kena opt for Webex lah. And saya nampak link Webex tu boleh dimasukkan dalam Google Classroom. Okay. Tapi kalau dapat Google Meet berterusan ni, uh, kita boleh log satu kod untuk kelas tersebut. So tak adalah kita every time nak start kelas ni, kita akan ada kod berbeza-beza. Uh, kan? So kalau boleh kita guna satu Kod uh, untuk Google Classroom the whole semester Itu uh, lagi senang okay. So uh, ini adalah Antara punca-punca ataupun uh, Faktor-faktor yang saya memilih Google Classroom all the way uh, Saya dah semasa semester Sebelum ni saya dah cuba uh, Yang betul-betul audience saya dah guna sepenuhnya Dan this coming ni saya nak uh, enhance sekali lagi uh, Dan saya ada buat assignment berserta rubrik Juga dalam uh, Google Classroom Okay Okay so saya stop dulu. So dah habis saya punya powerpoint dan saya akan masuk direct ke Okay Okay so far ada soalan tak? Okay ada juga setuju dengan saya yang tak prefer to the through phone betul. Kau tidak serabut. Kecuali kalau emergency. Ha, saya kalau siapa emergency macam dia tak boleh upload uh, test Ah uh, saya bagi dia hantar melalui WhatsApp. Uh, so kita boleh kontrol lah. Kalau semua orang guna WhatsApp, pening yeah. juga kita, jam. Okay. Okay, sekarang saya akan share saya punya Google Classroom. Okay, alright. Okay, semua dah nampak eh. Okay. Okey, ni adalah Google Classroom. Uh, saya ada banyaklah kelas sekolah anak saya pun ada. <laughs> Okey, uh, yang belah uh, usually kita boleh susun ya. Kita boleh push. Uh, mana yang penting kita letak depan lah. Uh. Okey, siapa yang pengguna Google Classroom, kalau kita habis semester kita nak buat apa? Jangan biar ada tau, nanti student dia boleh masuk lagi. Okey, apa kita boleh buat kat sini, tiga button ni, kita boleh archive kan dia. Saya lepas habis last day, last test saya tu, saya terus arkifkan masa dia student tak ada akses kat situ lagi. Sampai student contact saya. Umi mana hilang Google Classroom? Oh, dah habis lah hilang lah. Sebab saya tak nak dia orang ambil assignment bagi kat junior. Kan kadang, kadang kita macam ala adalah benda kita kata dah habis kelas, adalah uh, dah lah. Janganlah orang kata godik-godik lagi. Uh, so, dan lagi satu untuk uh, test terakhir. So, saya tak nak dia tengok markah dia orang. So, dia boleh agak dia dapat apa kan. So, kita tunjuk sampai uh, Uh, saya sampai test yang terakhir tu saya last day saya terus uh, arkivkan dia. Okay, nak cik arkivkan dia kat, sini. So tengok ya, saya, kalau saya arkivkan ni, dia kata student tak hilang. Student ada, dia punya markah ada tapi student-student ni hilang link dekat dalam Google Classroom dia dah tak ada kelas kita. Ah, macam tu. Uh, dan kelas uh, will remain dia akan duduk kat mana. Okay, tengok, saya arkivkan. Oh, macam eh mana dia hilang? Dia ada dekat sini. Okay dia ada di sini. Ah, duduk di sini. Ah, ini semua kelas-kelas saya last semester yang saya telah arkifkan. So student tak boleh kacau lah. Tapi kita still boleh um, ya. Eh. Tapi kita still boleh tengok apa yang ada dalam kelas tu. Ah, macam saya punya stream, ah, saya punya arahan masih ada lagi, kelas work pelajar masih ada lagi. Okay. Ha, masih ada lagi. Student, student tu masih ada lagi di situ. Cuma dia tak ada link. Dia tak boleh masuk balik. Kita je yang boleh uh, tengok macam contohnya markah pelajar ni uh, masih ada lagi kat sini. Uh, okay. Cuma student tak ada akses. Uh, kita tak naklah dia. Alam nak pergi tak tengok lah apa dah. Habis. So siapa yang dah dah habis. Uh, masih tak archivekan lagi dia punya Google Classroom tu, uh, arkifkan. sebab kita nak start semester baru. Nanti banyak pula dekat atas kita punya uh, Google punya Classroom punya choice eh. Okay, so kalau katakanlah, alamak kita nak on balik lah kelas ni macam mana eh. Okay, jangan risau. Kita boleh restore. Uh, kita restore balik. So dia akan masuk balik ke, dan student boleh access balik lah. Uh, macam tu. Okay. So actually ni adalah akaf ni pentinglah kita as pencara supaya kita boleh uh, orang oh kata susun macam simpan. Nah, simpan macam kita dah habis marking semua kan kita simpan tak tepi kan untuk semester akan datang. So nanti kelas baru semua duduk atas ni lah. Okay. okay ni contoh kelas eh. Saya dah buat last semester. Alright. Okay. Uh, untuk set up ni saya rasa ramai yang dah tahu. Saya rasa tak ada masalah. Kan kita boleh set up. Uh, contohnya kita akan tengok dekat setting eh. Okay, kelas detail ni uh, letaklah nama kelas. Okay, uh, kat sini saya copy daripada mana? Saya copy daripada AIMS. Uh, AIMS yang ada Google, uh, course information tu, kita letak sebab dia adalah, sudah kena tahu benda-benda ni. Ah, uh, Kita letak sebab dia memang ada kelas description. So saya tengok uh, apa CO1, okay, CO2 dan sebagainya. So student dia ada information. Okay, and then uh, section ni saya letak selalunya masa, and then room, and then subject. Okay, okay dekat sini. Kat sini, kod uh, ni adalah kod yang kita generate kan uh, okey kita bagi kat student uh, okey untuk alarm student uh, memang pakai uh, email saja. dia tak ada notification cara uh, SMS ke apa tak ada dia through email dan email tu selalunya dia akan bunyi ting uh, sepatutnya sudah aware lah ada email dia masuk uh, itu je cara yang saya rasa uh, boleh Google Classroom guna dia guna through email eh. Any notification, assignment semua akan masuk ke dia punya email. Okay, class code. Uh, lepas tu kalau dekat kita dah, uh, cuma saya risau ni kita kan next next week nak kelas, kita tak pernah ada bersemuka dengan student ni. Eh? Macam mana kita nak bagi dia class code ni? Ah <laughs> uh, Mungkin uh, macam mana eh? Itulah saya kena minta as, class rep lah. Tapi kadang-kadang kalau ada student dah bercampur tu, Uh, okay bagi kat you future betul. Ya yeah, betul. You future dia ada student yang terus uh, orang kata link kan uh, pelajar yang berdaftar kelas tersebut. Uh, mungkin kita akan daripada you future. Okay thank you for the idea eh. Uh, sekarang saya dah nampak dah. Ambil kod ni post kat you future uh, sila masuk dalam Google Classroom menggunakan kod tersebut. Uh, saya selalu kod ni saya tutup. Uh, seminggu je saya tutup sebab saya tak nak orang lain yang kadang-kadang dia tak register kelas kita pun. Dia nak tengok dulu. Uh, saya tak ada. Seminggu saya bagi dah, saya tutup, saya hilangkan kod ni uh, Lepas tu ramai-ramai pindah <laughs> Sebab kadang-kadang dia orang ni uh, kata Eh cum, cum masuk kelas ni, kelas-kelas uh, ni best Kadang-kadang uh. dia orang dah masuk, kita tak nampak Bila kita dah sudah ramai, kita tak tahu ada orang lain Sebab kita tak check lagi So saya display kod ni, Saya selalunya saya akan uh, Akan orang kata uh, enable Okay, enable, saya akan disable dia bila saya rasa dah cukup. Mungkin dalam minggu kedua saya disablekan terus. So, dia orang tak adalah nak pass-pass code tersebut. And stream ni adalah notification yang kita letakkan uh, information. Uh, kat situ lah tempat kita berkomunikasi dengan pelajar. Saya bagi student boleh komen. Uh, Kadang-kadang ada soalan kan, uh, boleh komen. Kita boleh set kalau uh, student only comment ataupun teacher yang seorang nak, nak conquer pun boleh, it's up to you. Tapi saya bagi student saya komen lah so far, siapa yang banyak cerita saya mute kan dia. Kat situ kita ada mute kan pelajar eh. Uh, tu best. Kadang ada pelajar yang annoying saya mute, mute je. Nanti uh, kan dia, dia, sedar diri, lepas tu saya on balik. Uh, okay. Uh, classwork on not uh, notification ni saya pilih untuk hide yang kalau kita upload something sebab dalam dalam email dia dah bagi tahu so baik student pergi terus ke classwork so saya tak nak dia banyak sangat dekat saya punya stream uh, and then grading eh grading saya choose tak nak tunjuk semua grade yang student dapat uh, sebab saya rasa katakan student dia compare pula kan uh, so grading ni saya tak total saya tak tunjuk dan saya bagi uh, ikut uh, saya punya ni lah course information contohnya uh, you boleh set kat sini Ataupun tak nak set pun tak apa. Sebab nanti bila every time kita buat dia as assess, assessment atau assignment, kita boleh set dekat dalam kita punya Google Classroom. Uh, dekat kita punya apa kita panggil? Classwork nanti. Okay. Macam ni saya dah tahu macam uh, saya punya assignment ada empat. Empat setiap satu tu sepuluh persen. So saya dah letaklah sepuluh, maka ada sepuluh untuk padlet, sepuluh untuk flip grid, okay, sepuluh untuk project management. Dan test saya ada dua. Okay apa uh, dia sebenarnya uh, maka penuh 40 tapi sebenarnya kita ambil just 20% okey uh, so ini maka maka uh, a kata maka penuh lah nanti bila saya nak transfer ke Iris nanti saya akan tengok berapakah maka yang sepatutnya saya masukkan kadang-kadang uh, kita kadang, kadang ada sepatutnya kita percentage kan uh, so kena lah so kita boleh letak kat sini kategori yang kita nak ada uh, uh, punya default point dia okey and then Kelas okay, setting sudah. Okay. So, saya suka kat sini sebab dia akan cerita apa yang work akan due soon. Uh, so, dia ada kat tepi ni. So, bila kita dah assign something dengan due date, dia akan bersusun kat sini. So, kita pun tak adalah macam terlepas pandang. Uh, okay. And ini adalah tempat saya untuk kelas dengan pelajar. Contohnya ni kelas saya setiap hari Rabu. So, kat sini saya letak link video saya dan kat sini adalah link saya punya google meet pukul berapa kita nak jumpa and then kat sini semua ada selain pada link saya bagi juga uh, untuk diorang click kat sini okay. so nanti inilah information dia kat sini uh, so yang ni juga setiap kelas saya akan uh, bagi uh, record, recorded uh, google meet siapa yang terdapat hadir Ha, so siapa yang tak faham boleh tengok lagi dan ini adalah recorded 24 Jun hari tu. Ha, so siapa yang tak ni boleh boleh assess. Okay. And saya buat introduction pun dalam ni eh. Sekejap saya tunjuk mana saya punya first day of. Sebab kita penting tau supaya student introduce diri dekat sini. So kita boleh scroll balik. Oh ni budak yang mana eh. Ha, kadang kita kena tengok juga kan background-background dia. Kadang kita, dia introducekan diri kita tak nampak Uh, kita dah lupa dah. Okay. So kat sini uh, untuk saya punya first class, the interaction dengan student semua ada dalam ni. So kita kalau uh, katalah audit, okay, apa interaction uh, syarat dengan pelajar ah, ni yang diorang komen-komen ni? Ha, ah, tu lah interaction saya, kan? So kita ada evidence lah. In the evidence kalau auditor tanya, ha, ah, ni ni, semua ni. Ha, ah, ni daripada A sampai Z. Okay, ini first class saya, Februari 20. Ha, ah, di sebelum PKP ni, saya tak tahu pun PKP akan berlaku dan sebagainya. Februari 20 saya dah start, saya buat kelas rule lah seperti biasa. Ha, uh, kan orang kata nak masuk kelas, uh, ni ada rules dia. Saya old school sikit, uh, kena cerita. Ha, uh, contact number kita kena bagi. WhatsApp jika perlu. Ha, uh, bukan WhatsApp suku-suku hati. Okay. And then uh, these are all my do and don'ts dalam kelas. And kat sini introduce yourself. Uh, okay. So saya ada 26 orang student. So semua ada cerita kat sini ah ha, muka-muka dia kan. Ah ha, so saya oh, okey ni okey ni okey ni. So saya tahu oh, uh, student dia yang mana. Kadang-kadang kita tak ingat macam eh ni yang mana eh. Ha so bila ada gambar ni uh, kita pun senang nak nak linkkan balik dengan student eh dan dia asal mana dan sebagainya. So bagi uh, student introduce kat sini okay, And lepas tu Uh, saya pun boleh ingatkan, okey entrance survey sila hantar kan kita selalu lupa kan, uh, so kita boleh ingatkan, semua saya buat kat sini and then hmm. saya dah terus ada satu assignment, masa ni 5 March tak tahu lagi akan berlaku PKP dan sebagainya so uh, student masa tu macam eh apa eh Google Classroom ni uh, dia orang macam baru bagi dia orang, dia orang kata, kata selalu pakai uh, Island. So, saya kata tak apa, kita dah sama-sama belajar, kita guna Google Classroom So bila jadi PKP, dia orang dah biasa eh, oh ni hari tu kita pakai. ah, ha, saya kata kita teruskan saja. So reminder saya set kat sini. So pelajar akan bagi respon lah. Okay. Dan paling penting subscribe ke YouTube saya. Ha, masa ni, masa tu tak tahu lagi. Masa ni 10 Mac kita PKP 15 kan. So saya nasib baik saya dah uh, minta student saya untuk uh, subscribe saya punya YouTube. Ah uh, memang saya saya buat video sikit-sikit suka-suka sebenarnya start daripada suka-suka. Dan saya banyak uh, banyak ke industri. Jadi saya kena ada certain lecture tu saya kena uh, top up lah. Okay so saya akan saya dah record lah semua. So saya orang kata uh, apa mengantuk di seorang bantal eh jadi macam ni saya jadi seronok. Itu uh, tu yang bantu kawan-kawan yang macam belum lagi uh, mencuba uh, macam mana kita nak buat macam ni kita nak record dan sebagainya. So saya gunalah apa-apa yang pernah saya guna ni untuk sama-sama kita belajar lah. So kebetulan dah jadi ni so sudah saya dah subscribe saya punya YouTube jadi pembelajaran kami agak smooth lah. Kita teruskan dengan platform yang sama. Okay. So siapa yang untuk uh, semester ni dia tak nak buat whatsapp group untuk student dia uh, boleh gunakan stream ni. Kita panggil stream ni. As uh, you all punya platform untuk berkomunikasi So kita takkan ada terlepas pandang lah dengan pelajar uh, So pelajar pun tak ada excuse Kata eh kenapa awak tak scroll uh, Dia bercakap eh tak jumpa uh, Tak jumpa uh, siap lah ni ada ni okay. And satu lagi Setiap uh, You punya uh, Kata uh, You nak bagi arahan ke apa You boleh move to the top kalau saya benda tu penting macam especially test eh. Every time saya masuk dalam Google Classroom ni, bila nak dekat antara test, saya akan tarik saya punya announcement test tu akan naik duduk, selalu duduk atas. Ha, uh, so student tak boleh jangan cakap, eh kita tak tahu pun test date. Ay, kita dah every time kita akan letak dia on the top. Yang satu lagi kita boleh edit okay, dan kita boleh reuse balik kita punya announcement. Ah, uh, okay, so saya rasa this is the best platform. Uh, kurang kalau nak kurangkan telegram dan sebagainya boleh guna dekat sini okey betul it's a good platform as a evidence satu kita selamat kalau student kata dia tak tahu kita scroll snap tunjuk ni ada ni ha. dan juga pelajar pun dia boleh scroll balik kalau dia tertinggal apa-apa maklumat i think this is the best platform dan kita pun tak sakit mata sangat nak mencari is is just scroll up and down okey okey sekarang saya nak masuk ke bahagian classwork Ha, kat sini lah duduk segala inti-inti Inti parti yang penting Online test, saya buat test dalam Google Classroom Tapi ingat eh, saya punya cara ha, ni jangan cakap kenapa cara saya lain Bagi saya, test saya walaupun sejam setengah Saya akan break dia into by question Saya tak nak student duduk sekali Sejam setengah macam tu Nampak tak kat sini online test tu saya simpat Sembilan suku sampai sembilan lima puluh ada orang minta malam saya saya buat survey dulu. Uh, pelajar, kenapa, uh, ok bila time yang sesuai untuk you buat test? Uh, so semua kata, Omi uh, Umi malam lah sebab kita ada yang buat food panda lah, ada yang tolong family lah. Saya kata ok, kalau semua agree malam, kita buat sembilan suku. Ok sembilan suku saya buat, uh, untuk test ni saya even pecah kepada dua hari. Saya buat hari Jumaat malam dan Sabtu malam. Walaupun ni satu test ni sebab saya tak nak student saya burden. So ada kita kita ada empat soalan. So setiap sesi tu untuk satu soalan. Dan saya akan tengok uh, masa tu berk berkadar tak dengan soalan tersebut. Uh, tak sama eh masa dia. Contohnya yang ni 9 suku 9.50. Uh, saya oh, ni hari lain kot the next day. Yang ni 9 suku sampai 9.45. Sebab dia perlukan hanya setengah jam je untuk menjawab. Uh, so kita bagi-bagilah. Tapi total lah mesti sejam setengah lah. Macam test tu mesti sejam setengah. Uh, jangan pula tapi kita kena plus and minus lah untuk uh, online ni eh. Okay, so uh, saya letak bawah test. Okay, reflection penting. Okay, uh, saya ada formula sheet subjek ni so saya asingkan. Assignment saya ada empat. So untuk 40%. Class attendance pun saya letak kat sini. Quiz saya pun saya bawa kat sini. Uh, YouTube link saya pun kat sini. And course information kat sini, class note kat sini. Ah, uh, semualah kat sini tak ada tempat lain. Class note, uh, class note ni sebenarnya duduk dekat Google Drive. Tapi bila dah link kat sini, dia jadi kemat. Eh, saya so, so, tak nak Apa saya nak minum? Ambil lah. Ambil lah. So, so tak ini tak ada orang kata. Saya tak, tak so, kan dia dah satu, duduk satu kumpulan. Tapi link dia adalah daripada kita punya uh, Google Classroom tadi. And ini adalah YouTube link. Boleh link kat sini terus. Ah, uh, tekan je. Tidak, tidak. Tidak, tidak. Okay, ini adalah quiz. Okay, quiz saya buat terus kat dalam ni. Saya guna form. Okay, dan saya lepas ni untuk next semester saya ambil je form ni. Dan saya, uh, apa tu, guna untuk next semester saja. Tak ada masalah. Okay, kita guna soalan sama recycle je. Sebab dia quiz online kan? Sebab dalam Google Form. Uh, very simple. Kalau tekan ni, uh, uh, ni, keluar ni, okay. And then isi ID dan sebagainya, objektif saja. So it's very, yang kata convenient lah. So saya akan guna pakai sampai, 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 uh, sampai. Sebab budak bertukar kan? Jadi tak sama. Dan soalan tu di, di, boleh di, orang kata random kan? Kita boleh jumble up. So, orang kadang-kadang tak ingat pun nak tiru dengan kawan sebelah pun macam Eh, ni asal soalan lain lah. Padahal soalan tu sama. Cuma sebab dia ada 10 soalan so dia dah bertukar. Eh. Even jawapan pun kita boleh uh, jambulkan. So, boleh boleh perbagaikan kat situ lah. Okay. So, untuk attendance eh. Attendance saya linkkan, saya buat simple je. Saya guna Google Form. Okay, ni Google Form saya. Uh, subject code, saya ajar 3 code. And then group. Group mana? nama sudah ID itu saja dan dia akan masuk ke dalam uh, kita punya uh, Excel kan uh, Google Sheet dan dia akan keluar lah. so saya akan ambil copy paste saya akan masukkan untuk tab-tab setiap kelas yang ada so saya guna sini saja dan untuk Google Meet saya juga guna Google attendance extension tu just nak counter check balik uh, betul tak dia ya dia kadang-kadang ada student yang tak boleh synchronize. Jadi dia buat synchronize dia still kena isi attendance, saya kata. Kalau tidak nanti dia consider as tak datang langsung lah. Dan satu, satu borang ni saya guna untuk semua kelas saya, semua kod. Uh, tak payah nak satu kelas, satu kod, uh, satu form, tak payah. Kompanya semua, dia masuk Google Sheet nanti. Bila dia masuk dalam satu sheet, uh, you all buat tab je. Kelas group A, group B, group C. Nanti you copy paste je lah masuk setiap tab. Jadi jadi kemas lah. So kalau nak nak hantar ke uh, evidence ya kita adalah kita punya timestamp, nama, nombor ID, kumpulan dengan subjek kod. Hmm. Kita counter check kalau saya guna extension untuk uh, yang uh, Google Meet tu sebab ada student tak boleh um, jumpa face to face. Dia tak ada internet lah siang susah. So saya bagi dia option untuk isi juga dan jadi uh, jadikan attendance evidence. Selain daripada YouTube, dia kena tinggalkan komen as evidence yang dia berada dan melihat walaupun kita okay, tak tahulah dia tengok sampai habis. Janji dia masuk kat saya punya link YouTube tu, komen, dia kena tinggalkan. Nama dia, I have watched this. Okay, thank you so much. Ha, at least dia ada evidence lah dan saya boleh capture tu as dia punya attendance lah ataupun dia punya participation. Okay, kan sekarang semua evidence kan? Ha, so kita boleh guna tu nanti. Okay. So jangan pening-pening guna je satu form ni sampai 10 tahun boleh pakai don't worry. Cuma Google Sheet tu kena bagi tab banyak-banyak lah. Ha. Jangan tak tukar tab pula satu tab orang oh, pening pula sebab sama kan. Ha. Saya just kelas tu habis kelas tu je petang tu saya copy masuk kat tab sebelah untuk kelas ni ambil lagi untuk kelas terus uh, untuk kelas lain Okay? So dia orang kata kemas sikit. Okay. Okay ni assignment eh. Saya nak tunjuk assignment yang berrubrics. Okay. Contohnya, kejap. Okay, kita tengok soalan dulu. Saya ni kaya banyak cakap kan. Tak perasan pula orang tanya soalan. Sekejap eh. mana pula. Dia pula. Okay. Tengok soalan. Okay, saya stop sharing sekejap. Kita rehat sekejap. Uh, kita tengok soalan sekejap. Okey. Okay. Sebelum saya tunjuk yang assignment dengan rubrik saya, kita boleh buat rubrik tau dalam Google Classroom. Marking sangat senang. Kita tak payah nak ubah-ubah dia. Okay, mari kita tengok. Kod uh, oh, itu khas untuk particular class. Betul. Which can use the host master Betul. Sebab tu, tapi jangan tunjuk sampai host master. Nanti takut ada orang asing masuk. Ada kadang, kadang dia orang suka-suka. Kadang, kadang ada budak drop kelas kita. Ah uh, Kita kena check so kita akan uh, saya selalu akan stopkan saya punya code minggu kedua dan siapa nak add kelas saya saya akan bagi code tu asing kat dia uh, ataupun saya add email dia nanti sendiri sebab saya tak nak sebab kalau kita bagi code kita tak boleh kontrol siapa yang masuk tau remember that siapa-siapa je boleh masuk as long as dia ada code tu dan bila kita nak check satu kan pening so the first week dan second week saya open lagi third week bila dia orang start nak bertukar-tukar kelas dan saya akan hilangkan kod tu. Uh, so nanti bila dia nak saya akan uh, bagi dia kod tu ataupun dia bagi email saya masukkan uh, sendirilah. Bukan student tu masukkan kod. Okay so kita boleh control kat situ. okey uh, kod khas. Cik lagi. Okay. Uh, kita kita share kat, dekat, dekat future tu memang terbaik. Ha, lepas ni kita boleh guna e-future. Untuk mass lecture yang combine more than one class boleh tapi ah uh, you susah sikit nak asingkan dari segi uh, pelajar tu susunan pelajar tu sebab dia akan masuk ikut uh, alfabetikallah teacher saya ah uh, boleh je kalau nak combine macam malas nak ada tiga group kan combine enam satu mass boleh tapi itulah bila dan uh, boleh juga you boleh asingkan dengan uh, bagi notification tu dekat certain pelajar kita boleh choose tau kita nak bagi kat lima orang, kat sepuluh orang, kat all. So dia banyak. Tapi saya suggest asingkan lah. Sebab, sebab kita kalau ada buat satu Google Classroom, kita boleh copy dia. Kita boleh ambil uh, copy. Nanti saya tunjuk je macam mana saya copy saya punya Google Classroom. Saya buat satu je. Isi uh, note semua, semua ni. Saya orang uh, kata replicate dia. Buat sampai tiga. Uh, so saya tukar jalan uh, group A, group B, group C, group D. Tapi konten dalam ni sama. Cuma saya kena set balik dia punya date. Sebab dia semua jadi draft, draft, draft kita post lagi. Jadi okay, saya tunjuk macam mana kita nak copy satu je buat satu je. Jangan pergi-pergi. Kopi, kopi, kopi jadi tiga gelas. Okey? Ah, uh, okey. Gunakan stream, betul. Kita boleh set reminder kat Google Classroom and share dengan student kan? Betul. Kita boleh. Kenapa ada student tak dapat? Hmm, pelik eh. Sepatutnya setiap student yang telah masuk kod every time kita letak apa-apa notification atau assignment ataupun dia akan dapat reminder untuk due date, dia mesti dapat through email dia, gmail dia yang dia daftar dengan kita. Kalau dia tak dapat tu saya pelik kenapa dia tak dapat. Ataupun dia jarang dia masuk kat spam atau sebagainya. Selalunya kalau Google Classroom dia akan stay dekat kita punya email tu dia akan duduk kat primary yang yang orang kata yang penting lah. Jarang dia masuk ke tempat-tempat ke lain eh, ke portfolio lain. Okay, admin boleh mutekan pelajar ya. Jadi saya tunjuk dekat bahagian kita punya student nanti. Ha, itu boleh mutekan dia. Untuk test, okay. Untuk test saya tak ada timer tau. Tapi kita boleh set dekat dia punya due date. Ah, ha, dekat due date. Saya tunjuk macam mana. Contohnya macam saya punya test 9 suku sampai 9.45. Saya letak due date dia. Uh, dia punya time dia 9.50 ataupun 9.55. Itu dia last student anta kalau student tu lebih daripada tu dia akan jadi late. kita dia akan akan hantar lambat. dia kita main dekat dia punya due date dia. Dia ada sampai ada time ni pukul berapa? 11:59. Ah saya pernah buat sampai 59 saja kan nak, nak make sure student ada time untuk upload dia punya jawapan. dia tak ada timer yang macam tunjuk dekat screen tak ada. Dia tahu Uh, dia boleh hantar lagi satu Google ni dia tak menyekat pelajar kalau kita kan kalau timer tu off tak boleh hantar kan kecewa kan kadang-kadang kita bukan dia sengaja kan tapi Google Classroom ni dia bagi kita hantar walaupun esoknya tapi dia tulis kat situ dia ada date stamp dia ada history dan dia akan tulis kat situ late uh, dia akan keluar tulisan merah late jadi kita tengok dekat grade dia, dia akan tunjuk So kita student tak adalah kecewa sampai tak boleh hantar. Kita bagi dia hantar cuma delay. Nanti kita akan investigate lah tanya. Okay. Kenapa lambat? Okay. Boleh. Okay class attendance tadi kita copy paste kat tab lain. Okay Google Sheet yang sama. Perasan tak kat bawah tu ada banyak tab dia boleh create. Ah, uh, Create kat situ. Sebab bila dia masukkan data daripada form dia akan duduk kat page yang awal. Page depan. Ah, uh, Lepas tu pindahkan lah pergi tap tap tap. kan pergi tap tap lain. Ha, so bila masuk es uh, hari esok uh, masuk grup lain pula ha, dah habis petang tu saya kalau dah habis satu hari kelas ada dua kelas so baru saya alih alih alihkan. ah ha, esok pagi tu clear lah. kalau nak rajin tunggu seminggu boleh lah tapi kan sakit mata lah. banyak awak nak alih-alih kan. sekali so, satu hari end of the day saya akan transfer lah. Okay. Dan saya akan pakai form yang sama so jangan worry. apa itu kau tukar, -tukar lain. Macam mana nak hilangkan kod tu tadi dekat setting uh, tadi dia ada kita akan enable or disable. Disable kan je. Lepas tu nak enable kan balik pun boleh boleh. Ha, uh, okay. Okay capture step lah. Eh? Okay jadi saya tunjuk. Okay so saya dah jawab. So mari kita tengok uh, on the assignment yang berubrik eh. Assignment berubrik. Okay, so saya guna flip grid. Okay, saya ni memang Suka eh pelajar. Okay. Uh, ini adalah assignment kepada pelajar. Uh, ini rubrik saya create dalam Google Classroom. Uh, so saya bagi markah dalam Google Classroom. Okay. So kita bagi arahan lah very simple information. Okay. Yang uh, Google Classroom ni turn ini maksud dia, dia telah menghantar kepada pelajar. Okay. Eh, sorry, assign, assign, assign. Maksud dia soalan tu telah sampai ke pelajar melalui notification yang sampai ke email dia ting. Ah, ha, maksud dia kalau cukup 28 ting dekat pelajar tu maka dia akan ada 28 assign. Saya ada dua orang pelajar di Sarawak eh, bau, bau. bau. Kawasan tu nama bau eh. Dia macam lambat sangat. Macam orang lain dah dapat, dia kadang-kadang petang pun dia dapat. Saya nampak kat sini masih nombor 27. Memang dia memang selalu lambat. Bila saya tanya memang dia tanya internet kat tempat saya memang teruk. Okey, saya, saya faham so saya bila selagi ni tak 28 masa ada pelajar saya yang tak dapat terus so, saya akan contact dia pakai uh, whatsapp lah saya tanya uh, dah masuk belum google classroom tak masuk-masuk lagi so saya hantar terus whatsapp uh, selalunya dua orang lah seorang di Sarawak dan seorang lagi yang tu kat mana eh yang dia susah nak dapat connection so kita boleh control kat sini okay turn in ni pula pelajar tu dah submit uh, dia akan tekan uh, ada button submit dia akan submit So kita akan monitor ni juga. Eh ramai tak hantar lagi ni. Ha, kita email ramai-ramai. ataupun dekat stream tu tulis. Lagi lima orang tak hantar. Saya saya sebut nama je siapa tak hantar sebab kita tahu kan siapa tak hantar. Ha, dia menggelabar lah dia hantar sebab eh nama dah kena seru ni. Ha. Okay. And then grade ni saya dah grade. Ha, so total saya 28. Dan saya bagi link terus ke flip grade saya. Dan diorang akan upload video diorang kat situ. Okay. Ni flip grade saya share lah. Sekejap. Dan okay. so student upload kat sini. Ha macam-macam lain perangai student saya ni nampak ni? Ha kalau bagi video memang dia orang suka. Assignment ni yang paling cepat siap dalam banyak assignment. Okey? Memang hari ni due date uh, hari ni saya bagi dua tiga hari semua dah hantar. Tak payah tak due date due, sampai seminggu eh. Dia orang very tak tahulah minat agaknya kan sebab boleh bercakap kan. So they hand in a short video, saya bagi soalan sebab ini adalah effective domain eh. Dia kena present. So saya akan assess daripada effective domain. So soalan kat sini dan saya punya rubrics. Sekejap ya. Mana tadi? Sekejap. Okay. Okay. And ini adalah rubrik yang saya guna. Okay, macam ni saya tanda eh? Sekejap eh. Sebelum tu saya, kalau kita tekan kat sini. Okay. Ini adalah markah pelajar saya. Okay, saya dah bagi. Dan saya setiap, setiap ni saya suka komen eh. Uh, ini adalah rubrik saya bagi markah. Ni video dia tadi. Okay. So, ini adalah rubrik dia. Saya dah masukkan rubrik ni, saya create masa kita buat assignment. So, apa saya buat? Nak bagi markah, saya tekan je. Nak bagi tiga, dua, satu. Ha, dia keluar kat markah kat sini. Saya tukar tiga. Jadi tiga kat sini. Ha, saya, saya, saya dah set dah rubrik. Sebab tu rubrik kena very clear. So kita tahu kalau dia bagi tiga, more than tiga faktor, dia dapat tiga markah. Kalau dia bagi dua faktor atau tiga saja more than three, saya bagi markah best lah sebab kita minta tiga tapi kalau dia bagi more, it's, it's, it's good. Uh, ini tiga, uh, ini tiga point dapat dua markah dan kalau less than three memang satu point lah. Kalau tak bagi langsung memang zero lah. Kalau tak hantar saya bagi zero siap-siap. Okay. So kita guna, kita tekan kat sini je. Ha, kita tak payah tulis pun dia automatik Kalau saya bagi satu markah dia akan tekan sini satu. Okay. Kalau saya nak tengok effective domain eh. Saya tengok content. Saya tengok uh, fluency and clarity. Cara penyampaian dia. Organize, competent, disorganize and incompetent. Ha, yang ni saya buat pos 1.2. Okay. Ha, kalau tak ni saya tekan ni. Tekan sini. Tidak ada markup kat sini. Okay. Yang markup dia sini berubah nampak tak? Tekan ni jadi 7. Tekan ni jadi 1. Kan senang nak marking? Ha. Bila saya jumpa rubrik ni alamak. Alah sebenarnya hidup saya. Tak payahlah saya nak tulis kat tempat lain. Kan nak masuk dalam Excel. Tak. Kerja lagi dia akan campurkan semua siap-siap. Okay. Effective audio visual aid. Saya dah set dah. 0.321 sebab markup penuh 3. Kalau dia pakai yang canggih-canggih, pautun dan adik-beradik kat atas, saya bagi dia tiga. Siapa yang pakai biasa-biasa, pakai kertas ke kan. Ha, kalau yang tak bercakap je tanpa guna visual aid, ha, saya bagi dia satu lah. Okay. Timing. Dan maka penuh adalah sepuluh. Okay. Ni per sepuluh, nampak per sepuluh. So saya akan letak komen. Ah ha, ini saya tahu late submission. Ha, kat mana saya tahu? Okay, kat sini masa dia hantar ni. Nampak ni? Then in. Ha, dia lambat. So kat sini bila history ni sangat membantu. Ha, contohnya saya bertukar-tukar markah eh. Ha, saya tukar-tukar markah dia nampak. Every time dia captured kat sini. Sebelum kita hantar ke final grade dia. Ha, okay. So it's very good to have history. Itu Google Classroom punya saya suka. Kalau student waktu test tu dia nak kelentong saya. Eh nanti saya check history bila orang hantar. Ha, semua ada kat situ tulis. So, uh, kita boleh komen pelajar, okay. And then, uh, student akan response. Macam student ni, uh, rajin. Kalau every time saya bagi komen, dia akan respond. Uh. So, dia orang, sebenarnya dia orang ni nak, kita appreciate. Macam kita komen lah, okay, good work, uh, it's very interesting. Uh, orang kata, okay, rubrik nak isi kat mana? Okay. Okay. Saya tunjuk cara buat rubrik saya, kan? rubrics ni kita kena start dia pada Masa kita nak buat assignment eh, Plus work. contoh eh create assignment. Okey, itu lah assignment A. Okey, tulis sekian. Nampak tak ni? Rubrics. Okey. Ah uh, jap. Hmm, tekan sini. Reuse rubrics maksud dia saya boleh pakai rubrics yang tadi tau. Ah ha, contoh eh reuse rubrics. Ha, ni rubrik study ni. Saya boleh pakai lagi. Pakai lagi dan lagi dan lagi. Saya boleh apply terus. Kalau saya nak pakai rubrik. Sekarang saya ada pakai dua. Saya ada simpan dua rubrik dalam saya punya Google Classroom ni. So saya boleh pakai lah untuk next semester. Ha, tekan je. Tak payah buat rubrik lain. Sebab soalan dia lebih kurang sama dan saya pakai effective domain rubrik yang sama. Ha, yang ni assignment padlet pula. Ada dia punya rubrik juga. Okay. And then kalau you belum ada rubrik, apa you nak buat? Okay. You create rubrics. Ha, okay. Use for scoring. Ha, yelah dah pernah buat rubrics, tak buat scoring. Jadi hiasan pula kan? Okay. Ha, yang ni tak kisahlah sending ke tidak. Okay, you start, dia akan start daripada satu dulu. Okay, kriteria. Let's say kita buat uh, dari segi uh, creativity. Creativity. Okay, creativity. Uh, then you explain lah creativity in term of uh, presentation. Okay. Presentation. Uh, ha, kat sini you akan start buat you punya level. Okay. Maka satu. Maka satu kita panggil poor lah. Okay. Poor not interesting. Okay. Okay. Maka nombor dua. Sebab tu kita kena fikir berapa banyak maka kita nak bagi semua ni. Sebab tu you kena ada rubrics punya table lah dulu apa you nak measure. Okay, dari nak measure uh, daripada segi uh, creativity, dari segi communication, dari segi interaction, dari segi semua boleh. You definitionkan dulu berapa markah, per berapa. Kalau per 20, uh, you bahagikan dulu weightage siap-siap. Mungkin daripada segi uh, fluency, you bagi katalah you buat speaking. Speaking, uh, fluency tu sangat penting. Okay, you letak empat markah. Empat tu you kena buat. Uh, apa pula dia punya kategori empat tu? Uh, empat untuk apa? Empat is very fluent. Tiga, um, fluent but have grammar error. Ha, uh, dua, you kena buat dia punya level. Okay, contohnya saya naikkan markah kedua pula lah. Saya nak dua, uh, kita panggil intermediate ataupun kita panggil average. Depends. Okay. Interesting. Ha, uh, okay. Interesting. Interesting. Okay. Okay. Sekarang kita nak bagi, saya nak buat sampai tiga je lah markah penuh. Untuk bahagian ni saja. eh. Untuk bahagian uh, tu tadi Oh lima banyak sangat Okay tiga Okay yang ni uh, outstanding lah kita kata uh, Outstanding uh, Dia punya ni macam wow Macam orang kata Orang biasa lah kan Okay macam kreatif sungguh canggih pada lain So bila you dah ada rubrics ni Ini untuk satu Satu orang kata satu Kriteria yang nak tengok Kriteria kedua You nak cakap pasal uh, Grammar Okay pasal anything So you can create here lah Ah, pelajar dapat tengok, betul. Pelajar, okey dengar eh. rubrics kena kongsi dengan pelajar, bukan rahsia. Siapa yang ingat rubrics itu rahsia, tu salah tu. Itu hak pelajar. Sebab saya tunjuk rubrics dengan assignment saya sekali. Okey, okay, yang ni dah faham eh, boleh eh. Ah, so you buatlah kalau you nak 10 kriteria, ah, buatlah poin 10. Kalau rajin, lepas tu boleh pakai banyak kali. Sampai, sampai pecin pun boleh. Ha, kan, kalau tak ada perubahan kan. Okay. Okay, so, saya discard lah ni contoh. Okay. Alright, so saya. Uh, okay. Okay. Okay, apa pelajar nampak eh? Ni assignment saya tadi. Kalau pelajar, dia assignment. Pelajar nampak ni. Ni nama dia. Ada ah, tahu ni makan dia ni. Nampak ni saya komen kat sini. Car wash service. Good. Oh dia tahu. Oh dia dapat dua kat sini. Dia dapat tiga. Oh, dia kata apa sebenarnya dua. Dia tak puas hati tekan. Okay, dia tekan sini dia boleh baca lagi. Oh, Umi bagi. sini, saya dapat dua. Oh, ni saya dapat ni. Yes, student can assess this and they they know apa kesalahan dia orang. So, kita boleh komen kat sini. Sekejap uh, ada hantar lambat tak saya tunjuk sekejap. Oh, ni bagus kan? Sebetulnya saya kata assignment ni student semua hantar awal. Saya pelik. Rajin pula dia hantar kan? Ha. ha, yang ni dia rajin. Okay, yang ni dapat markah quite high. Okay. Ha. So they are happy dapat dapat seronok dia orang dapat komen daripada kita. Ha. Yes, student akan nampak ni. Betul. Dan sebelum sebelum hantar lagi, okay, sebelum hantar dekat instruction ni, dia orang boleh klik rubrik ni tau. Dia orang baca ni. Oh, okay. Saya nak dapat semua markah ni macam mana? Okay, make sure 3. Uh, saya kena bagi faktor lebih daripada 3. Uh, capturing and sustaining audience interest mesti competent. Uh, visual aid mesti tip top uh, dia dah dapat idea oh kalau nak perfect saya nak score saya kena ada sekian-sekian dan timing make sure cukup satu minit je semua deliver Ah, uh, tu student tu dah tahu lah expectation kita, kita ni kadang tak bagi tahu expectation lepas tu kita bagi markah lagi-lagi tak ada rubrik so orang kata markah timah kati tiba-tiba je dapat lapan alamak lapan ni student pun tertanya lapan ni pada mana kenapa dia dapat sepuluh mesti lecturer suka dia uh, kita tak nak ada that kind of feeling macam tak ada fairness okay so make sure rubrics bagi awal-awal uh, masa you set assignment terus student ada access to the rubrics okay ini satu okay, saya tunjuk satu lagi padlet eh kat situ pun padlet yang dua ni tak ada tak ada rubrik sebab apa dia adalah skema jawapan ah ha, dia dia macam menjawab kognitif kognitif ah dua ni kognitif ini efektif Uh, palette saya pun effective domain. Okay. Nampak saya akan ada. Sudah buka je dia akan jumpa arahan. Dia akan jumpa link pergi ke pallet Saya bagi instruction sekali. Macam ni. Instruction kalau kita tulis dia tak akan faham. Saya buat video. A short two minutes video. Cara-cara nak buat assignment ni. Senang sebenarnya kita kita bercakap sebab sudah ni kalau kita bagi arahan bertulis ada je benda tertinggal. Kita bagi nombor 1, 2, 3, 4 dia akan jawab tiga empat. Satu dua tu dia lupa. Ha, dia gitu. So saya akan bagi video how to do it. Ha, yang ni sembilan minit kan eh? lama. Saya siap guide satu satu macam mana nak buat. Macam mana nak cari information kat internet. Saya upload kat YouTube so jom follow. And rubrik semua saya bagi awal-awal. Ha, yang ni rubrik untuk saya punya pad assignment. Ada content, organisation, Uh, ha, secara susun sebab dia padlet ni kita tinggalkan kita punya reflection So dia ada content, uh, organization, dia ada graf sebab saya minta dia orang, uh, cari graf dan juga link to the, uh, to the sources yang dia orang guna sebab kita nak ajar dia orang lifelong learning penggunaan pencarian maklumat dari internet jadi kita nak ajar kat dia orang yang sebelum kita post apa-apa make sure information tu sahih uh, daripada siapa, resource tu daripada siapa, siapa yang tulis agensi mana yang keluarkan uh, nak ajar dia orang supaya dia orang tahu okay this are one of the uh, learning outcome yang dia orang kena achieve. Ha. So kat sini pun markah 10. So this are rubric so student tahulah kalau dia nak excellent. Ha. explain the importance of data forecasting dalam industri. Tiga point dapat 4 markah. Ramai orang cuba keluarkan point ni eh. Ha. so dia dah tahu kalau nak markah tinggi apa dia kena buat. So student dah tahu expectation dia. So I think it's fair enough for the student to produce. Kalau kita tak bagi tahu, kalau dia bagi 10 point, tapi dia tak dia tak tahu pun makan dia sebenarnya berapa. Is it fair? Ha, tak kita terus cakap, kalau dia bagi saya 3 point, dia dapat makan ni. Dia dapat 2 point, makan ni. Ha, so dia tahu kat mana, tak adalah dia buang masa sampai cari sampai 10 point. Rupanya bagi 10 point dengan bagi 3 point, markah 4 je. Ha, so it's fair lah. Kau both side. dia tahu expectation kita apa dan dia, dan student tahu what to deliver. Okay. Kat sini. Okay, yang ni instruction saya bagi. Bertulis dan juga video. Ha, apa tak faham juga, saya tak tahu. Yang ni saya set due date dia sampai 11.59. Saja je, je kan. Ha. Kalau lambat, kita tengok yang ni dah ada yang tak lambat tak? Saya rasa macam ada. Eh tak ada, ada. Dua ni. Semua hantar on time lah. Okay. So yang test ada lambat. Saya tunjuk eh. So kalau late dia akan tulis late kat tepi ni. Okay. Saya rasa kat mana ni dulu ada banyak late ni. ah, uh, uh, saya rasa yang ah, uh, yang ni yang ah, uh, last minute punya assignment eh. Saya terus archive kan sebab saya tak nak tengok makan last sekali sebab last assignment. Saya rasa yang ini yang ada ramai hantar lambat. Ha ni done late. Ada ha, dia akan keluar kalau due date dia bila saya tulis eh yang ni. Uh, let me see instruction due date June 29 uh, 29.55. So maksud dia student ni hantar lambat. Nampak dia ada tulis done late. Done late. Ha, maksud dia ha, yang ni lagilah tak hantar eh. ini semua yang hantar. Okay. Okey kita tengok dekat test. Ha, test ni saya nak tunjuk timestamp tu eh. Dan berapa kali dia ubah Okay, quiz, dan uh, test, okay, contoh. Okay, ni contoh test. Okay, Ah, uh, test saya, dia, uh, seorang ni dia tak hantar sebab dia ada internet problem. Rumah dia blackout time tu. Ah oh, memang dia, dia tak siap saya blackout ke apa eh. Dia, dia pergi, uh, dia missing, dia tak hantar. Uh, betul, dia blackout. Dia terus, WhatsApp. sorry, Umi, ah uh, ni. Uh, ni, internet dia tak ada. Memang saya pelik eh kenapa dia tak buat test Saya whatsapp-whatsapp dia tak dapat rupanya rumah dia tak ada internet ha, So dia missing kat sini So dia hantar saya through whatsapp ha, Ini memang emergency lah ni ha, ya. Sebab tu kita boleh interact dengan student kat sini Kita tahu apa jadi kat dia okay. ha, Yang ni ha, Dia nak dia hantar lambat Dekat mana nak check kita tengok kat history Dia turn in Jun 27 pukul 10.08. minit ha, Maksud dia dia dah le le lebih Due date dia Uh, okay time dia pun dia dah, dah, dah lebih 9 uh, pukul 10 8 minit sebab saya suruh hantar pukul 10 malam okay tapi 8 minit saya tak, tak ni lah tak adalah nak penalty sampai selalu saya akan bagi extra time kalau sampai pukul 10 20 tak hantar tu uh, kata cik pasal lah kan. Mesti ada something wrong somewhere Dia orang kena communicate dengan saya. saya Saya pentingkan tak boleh communicate through google Classroom please whatsapp saya Haa uh, sebab tu saya boleh monitor lah Terus masuk whatsapp Okey, uh, rumah dia uh, Blackout banjir dan sebagainya So kita dapat tahu Um, okay, okay kat sini eh history ni kita boleh tengok kat sini Timestamp turn late Dia akan tulis Lek, dia kata lelek ke situ, okay So kalau student tu tukar-tukar macam dia dah uh, tukar Tapi within time kita tahu Kalau dia upload yang later jawapan dia katalah dia, Kawan dia kata eh salah lah jawapan tu Ni jawapan betul Dia pun uh, orang kata nak upload lagi sekali Kita tahu pukul berapa dia buat benda tu uh, Timestamp ni sangat berguna Turn in on June 27, 10, 8 minit malam nah, Ni kita punya evidence lah, okay sama ada student ni dia ada percubaan untuk menghantar beberapa kali dan sebagainya kita boleh monitor kita tahu eh. Dan ah, ni done date lah ni. Ni semua late tapi tak adalah. Ah, ni saya ambil juga ni ambil lambat sungguh. Ha. Ah. Okay. Tapi tak adalah lambat sangat bagi saya. Okay. Macam so, kita tengok bila dia hantar eh. Pergi kat sini. Okay. Assignment dia. Kita tengok dia punya history. Okay. So dia return Sepuluh enam minit. Hmm okeylah sebab saya pukul 10 kan. Saya saja jantan lambatnya. Sajalah nak pressure durang sebenarnya. Pada habis masa dah, time up dah. So dia kena hantar. Okey. Okay. So ni soalan. Okey, saya nak tengok kalau ada soalan-soalan. Saya stop sharing sekejap, tengok dekat dalam ni. Semasa so, kita menanda assignment dengan guru-guru pelajar dapat tengok, betul dapat dapat tengok, dapat tengok dan dia dapat tahu kat mana dia punya Uh, kedudukan dia. Dia dapat tiga, dapat dua, dapat satu, dia tahu. Dan ada student discuss dengan saya, Umi kenapa saya dapat ni? Ha, uh, cuba, cuba tengok awak oh, punya content tu ada berapa faktor. Ada dua je. Ah, uh, sorry lah dua lah. Maka kan? Uh, so kita boleh explain dengan student. So dia tak adalah macam apalah tak adalah. So tak ada. So, everything is clear. Saya, saya lepas habis sama saya cakap anybody have a uh, issue on the marking, Ah, uh, please uh, whatsapp me or please PM tepi PM. Ah, uh. So ada yang tanya, ada yang clear, dia clear. Okay. Uh, so once kita isi kriteria, automatic rubrics itu akan appear pada student they can access it. Dia tak boleh usik markah tu, kita yang tetapkan Cuma dia tahu dia dapat markah tu, antara 3, 2, 1 tu kat mana dia dapat uh, okay. Okay, Student nak justification, betul. Kita nak, sebenarnya kita nak selamatkan diri kita juga daripada dituduh ataupun orang kata student sebenarnya happy bila dia tahu apa kita marking sebenarnya Ah, macam kita pun jadi student kan kalau kita kalau dululah ada rubrik ni lama dah mungkin kita dah tak adalah makan hati dengan pensyarah kan kenapa dia dapat A kita dapat A minus ah, kan so bila dah terang dia orang pun tahu dan dia tahu asal kelas saya je tunggu assignment je kalau saya terlambat upload rubrik dia kata je rubrik mana? Ah, student sekarang dah pandai eh? guna rubrik ah, sebab dia tahu hak dia orang boleh tak kita off session untuk student mengantar jawapan test lepas waktu dibenarkan? Uh, seperti saya cakap, Google Classroom walaupun kita dah assign due date, dia boleh teruskan penghantaran. Dia tak dia tak ada buat macam tempat tu hang. Tapi kalau untuk form eh, Google Form eh, let's say. Kalau you bukan jenis submit, dia jenis yang isi form, jawab objektif. Ha, yang tu you boleh log. You nak log kat mana? You log kat form you. Kat form tu you terus pergi dekat respon tu, you terus log respon. Dekat Google Form you boleh buat. You boleh log. Jadi student masuk tak boleh. Ha, macam tu. Okay. Tapi untuk hantar upload assignment, upload yang jenis upload, kita tak boleh halang student. Cuma dia akan tulis kat situ dan late. Ataupun missing. Missing lagi best. Tak hantar terus. Ha, okay. Uh, okay cuma kalau uh, lewat betul dia akan keluar late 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 dan late submission dia ada perkataan late kat situ Okay. okey so so far okey okey eh alright so saya nak tunjuk marking pula okey jap saya nak tengok macam macam list stream classwork, people lah people people macam okay, saya nak tunjuk aa uh, last kali untuk marking eh marking guna kami tak payah nak transfer transfer tempat lain guna kat situ je okey Uh, saya tutup ni sekejap okey pergi kat classwork saya tengok test yang mudah di okey ni eh ini test okey dah graded dah uh, soalan saya ada dua mana soalan ah uh, teori saya sudah jawab dalam Ah, uh, saya tak suka dia menulis. Kalau menulis tu pening paling nak baca jawapan dia orang, kan. So saya suruh tulis kat sini. List to possible point of inspection dah dah dah. Ini objek uh, soalan uh, teori. Ah uh, sila tulis dalam ni. Ah uh, saya tak nak dia orang dia orang uh, tulis dalam kertas. Lain eh. Tapi untuk part B, dia orang kena buat graf. Ha, yang tu dia orang kena buat atas kertas. Ah, uh, okay. So macam mana student, kita nak uh, set supaya setiap student dia ada dia punya own uh, kertas dia, kertas soalan. Okay. Uh, ke mana? Edit. Okay, ini yang kita dah set tau. ni saya set soalan. Dekat sini, each student will get a copy. Maksud dia, setiap student ni dia akan tulis nama dia dan dia akan bagi jawapan dia. So, dalam dia punya submission nanti, dia akan ada Google Doc dia, nama dia sendiri, jawapan dia sendiri dan juga dia ada yang dia upload. Ah uh, okey dia dia upload. So dia ada dua part. So setiap pelajar saya akan ada dua a uh, set. Dua part A dan B dalam dia orang punya jawapan. Okey. Okey, kat mana nak kita buat timer? Saya buat kat sini. Kat sini 9 suku sampai 9.50. Itu adalah waktu test, waktu menjawab. Dan soalan ni saya release saya guna uh, schedule punya kata uh, punya kat sini kan kalau kita nak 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 post, dia akan ada time kita boleh uh, schedulekan dia. So saya letak pukul kalau sembilan suku, sembilan lima minit saya dah keluarkan soalan. Awal lah sikit kan. Takkan sembilan suku, sembilan suku nak keluar. Be careful eh. Kalau sembilan suku kita on kan, kita tak boleh start terus sebab saya kata ada pelajar yang jauh, kita nampak dia takkan dapat soalan tu lagi. Assign tu tak sampai ke dia. Ah. Uh. Nak guna kertas pun boleh tapi saya kesian dia nak upload banyak kali. Kalau dalam Google Doc ni don't type terus untuk teori. Ha, untuk melukis ataupun untuk labeling dan sebagainya saya minta dia lukis atas kertas. So masa untuk upload tu hanya satu part je lah. Yang satu lagi tu dia jawab direct dalam Google Document. Okay. Ha, lepas tu nak set timer saya akan buat schedule bila kertas soalan keluar dan juga ini adalah bila soalan tu akan akan bukan dia tak tutup eh Google Classroom sebab dia tak tutup macam kita klik-klik eh tak boleh hantar boleh hantar lagi cuma dia akan keluar notification late so lepas pukul 10 akan keluar notification warna merah late dekat setiap submission yang dia hantar walaupun kat sini 10 950 kan Ah ha, saya bagi 10 minit window for them to upload sebab dia orang tahu bila lebih je dia orang tak boleh upload dia akan contact saya through WhatsApp dia akan upload through WhatsApp Ah ha, itu kita kena clear lah dengan pelajar eh tapi kat sini saya tulis 90 tapi sebenarnya saya bagi dia 10 minit semua. Dia tak tahu kan. Happy je hantar kan. Ha. Okay. So kat sini kita ada choice kan each student get copy sebab saya nak dia orang setiap dia orang akan hantar jawapan dia orang. Okay, kita tengok jawapan pelajar eh. Okay ni student work. Semua turn in. Ada tak yang late? Ah, ha, dia ni late. Nampak? Kita tengok kau berapa dia hantar. Okay. Mari kita tengok. Tengok kat mana? History. Alah, let 5 minit je. Tak tak ada isu sangat. Okay. Ah. Uh, let 5 minit saja. Tapi sebab saya dah set tadi pukul 10, 5 minit, 10 5 minit je dia dah tulis late ke situ. Ha, uh, okay. So, apa yang sudah hantar kat saya, student akan hantar ini. Okay. Ini soalan kertas soalan yang dapat nampak. Dia boleh tulis nama dia. ID dia. Ini soalan yang dia jawab ni. Eh. Ah, okay. Alright. So, kita nak marking eh. Saya tunjuk contoh saya marking, saya tekan dekat okey Okay. So, sebelum tu, kalau kita guna Google Classroom nak marking, sila download extension untuk kami. Alah, saya rasa ramai dah familiar kami kan. Ada yang pakai extension lain tapi saya suka kami. Okay, bila kita dah upload extension kami, dia akan keluar kami kat sini, kat kita punya Google Chrome. Ah, Maksud dia, kita boleh guna kami ni as marking. So, saya tekan kami. dia akan jadikan paper student tadi okey eh kenapa dia terkeluar pula ha okey uh, untuk kita marking lah so siapa ada pen boleh guna pen kalau tak ada kita pakai mouse sap sap apa pakai okey tak pakai Lemak teruk pula saya. Okay. Saya suka pakai pen. Saya ada, uh, saya beli laptop yang ada pen. Uh, pakai mouse ni. Lah. Macam ni lah rupanya. Oh salah, salah. Tak apa. Kita boleh padam. Nisa. Okay boleh balik kan dia pakai mouse kan eh? mouse dia agak uh, A. Ha, macam tu okey dan dia akan auto save aa uh, bila dia auto save dan kita bagi markah okey apa sudah nampak eh bila kita save sudah akan nampak ni dia akan ada copy ini dia hantar bila kita dah buat dengan kami tadi ada aa ni saya pakai pen kan ha oh, nampak dia punya pangkah tu ha huh, besar betul Okay. Uh, so, ini saya dah tanda yang tadilah. Ha, uh, saya dah save. Ha, uh, so, dia akan keluar ni. So, student tahu lah. Alamak. Dapat dua markah je. Ha, uh, itulah. Jawab salah lagi. Okay. Dan, uh, bawah ni graf kan saya suruh dulu. Okay. So, apa dia hantar kat saya? Dia hantar saya ni. Uh, dia ambil gambar. And then dia upload. Okay. Ah, saya uh, next semester ni saya akan minta semua student belajar macam mana nak convert jadi PDF. PDF lagi senang sebenarnya eh, sebab dia terang. Kalau kita dapat gambar atau JPEG atau PNG dia akan jadi gambar ah, sekejap, sekejap jom. Dia lambat sikit sebab dia nak convert kepada kami punya ni. Ah, dia jadi macam ni. Ah, so uh, make sure kita minta student to upload PDF. Ah, kalau tidak jadi macam ni jenuh lah kecikkan, kecikkan satu, nak, ger oh, nak gerakkan dia lagi. Okay. So dia ada banyak. Inilah. So saya selalu student hantar PDF senang sikit. Okay. So kita move. Okay. Cari jawapan dia. Ha, ni graf yang kita nak tengok. Kita tanda lah. Kita tanda ni. Ha, okay. Salah ke apa ke. Okay. Ha, ni kita boleh tanda terus dalam ni. Guna kami eh. Kita ada kami, tekan kami, kita boleh tanda. Okay. Saya tak nak tanda lah sebab saya dah buat. Ha, ini apa yang student dapat. Ni saya dah tanda awal eh. Okay. So tadi dia dapat dua markah sebab dia salah. Okay. <coughs> okay. Alright. Okay, lambat sikit eh. Kami ni dia perlukan kesabaran sikit. <laughs> Bergantung pada internet masing-masing. Ah, uh, lah. tengoklah ni eh sebab dia bagi saya dia bentuk uh, bukan PDF. So saya dapat tanda. Okey, dapat 0.5. Okey, betul-betul dua graf salah. Ah, uh, ni graf graf apa ni? Ha, uh, tak ada. Tak ada information. Sepatutnya ada label kat sini, tak ada. Uh, ini dapat 0.5. So, kosong semua lah ni semua makalah ni. Okey. So, dia dapat 2 3 3.5. Ah, uh, 3.5. Ya, dia lagi satu Tadi yang uh, teori tadi dia dapat 2, so dia dapat 6. So apa kita buat? Pergi kat sini, tulislah 6 dan uh, tulislah komen. Okay, thank you, good job, well done, buat pembetulan. Komen kat sini. Dan kita boleh pakai emoji macam-macam uh, lah. Kalau marah kat dia, bu lah marah kan. Uh, kat sini emoji ni, uh, pilih lah. Uh, Apa-apa semua ada. So dia dia suka tak sebenarnya dia suka kita eh eh ah macam tu dia macam dia semangat saya nampak so dia saya dia suka kan kadang saya tulis saya letak gambar emoji je ah, dia orang punya excited tu macam okay lah they this one they need attention from us okay tak adalah kita macam terlalu formal okay we need to have some sort of engagement dengan orang so they feel comfortable tak stressed out dan sebagainya okay Alright, so kita guna kami ya. Eh. Kami ni dia ada attachment kat sini. So it's ready. Check history kat sini kalau dia hantar bila. Okay. So, so far ada soalan on the test ataupun cara nak menanda. Ingat eh. Dia tak ada automatic kami ni eh. Kami you all kena uh, download daripada extension. Google Chrome extension. Uh, ada separuh. Eh saya tak jumpa pun kami ni lah. Sebab you all tak, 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 ni ni. Tak ada kat sini. Uh, you all kena ada ni. Uh, ni ni semua Google Google punya extension ni banyak ni yang ni attendance kalau you buat Google Meet yang ni grid dan sebagainya ni yang ni split screen lah macam-macam lah sebenarnya extension untuk Chrome yang berkaitan dengan Google Classroom Google Meet ni banyak lagi eh yang tu kena buka uh, kelas lain pula uh, tu nak cerita macam-macam kan -macam, eh? okay so saya nak tengok kalau ada soalan pasal tanda uh, student boleh access eh Makanya ni sebab tu bila test terakhir saya terus archive saya punya Google Classroom sebab kalau dia nampak dia boleh kira yang ni markah ni berapa eh? Ni sepatutnya dapat ni ni. Kadang-kadang ha, kita tak nak lah student uh, tahu kan uh, macam kita nak habiskan macam kita kan even sebab dia tak ada final dan masa kita kelas biasa kita final tu yang tu tak tahu grade berdebar kan. So kita nak bagi dia berdebar juga so, kan, ni tak nak lah dia oi kuis dapat ni dia boleh agak tak tahu. Oh, oi ui, wah, umi, umi, dah tanda ni oh, boleh dapat ni cik B plus lah. Kita tak nak dia tahu makar dia orang. Dia surprise sikit. So last test tu saya terus akai. Dan saya tanda. Dia, dia tak tahu lah dia tak ada link. Dia tak ada link ke Google Classroom dia tak jumpa. Siap dia tanya banyak kali. Umi kenapa hilang? Memang hilang kan? Hmm. Dia kata memang tak boleh tahu eh. Tak boleh sebab tunggu gerai you all nanti. Suspend sikit. Tak nak lah Tau, tahu awal kan? So kita boleh. Boleh buat eh. Okay. Okay. Ah uh, okay, saya nak tunjuk seterusnya. So kelas buat saya dah habis dah ni. Ke saya rasa semua dah tahu nak create kan. Ha uh, kalau ni tak tahu ni memang kena masuk kelas basic ni. Ah uh, saya rasa ramai dah tahu. Ah uh, material ni untuk uh, letak nota, ada uh, tak ada submission tak ada apa. Question ni best. Question ni siapa nak buat poll, macam nak buat undian. Contohnya okay siapa nak kelas tak pun nak test malam. Ha, boleh lah. Tapi kalau saya undian saya undi kat Google Meet je. Boleh lah kalau nak buat short question eh. Boleh buat uh, objektif. Okay. Semua ada kat sini. Ha, tapi saya tak, tak, pernah buat pakai question. Tapi boleh lah. Saya buat ada question ni. Sebenarnya saya tak, tak perasan apa selama, selama ni. Ataupun kami assignment. Kita terus convert jadi kami. Quiz dengan assignment ni lebih kurang sama je. Cuma yang bezakan dia apa you pilih. Adakah you pilih Google Form, Google Doc, atau uh, ataupun benda-benda lain. Okay, it's very simple. Uh, limit masa, you boleh okay macam ah kat sini eh, kat sini yang saya rasa you all boleh uh, date, you boleh letak kat sini dan kat sini. Kat sini dia akan ada satu, sekejap. Untuk set masa eh, sekejap saya sama, ah, ni boleh keluar. Ha ni, kat sini, kat sini yang you akan start test you apa. Uh, kalau test pukul 9 malam tadi saya cakap 9.5 minit ah uh, 9 suku kan saya set time saya saya tulis tapi saya set 905 ah uh, so 905 je ting keluar ke notification dan kita akan nampak lepas tu you all tengok dekat assign tu berapa orang dah dapat uh, saya selalu check bila saya lepas uh, 9.5 minit tu saya buka dekat uh, yang tempat student punya graded assign dengan turn in tu saya tengok kalau assign tu tak cukup student saya 28, saya tahu ada dua lagi student yang tak dapat saya punya notification ataupun link kepada soalan tersebut. Ah uh, saya mula tak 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 perasan eh. Kenapa eh? Kali ni 26 je bila saya tengok rupanya itulah indikator yang mengatakan bahawa ada lagi dua orang tak terima assignment notification. Ah uh, Mungkin soalan-soalan yang uh, tadi sebelum tu tanya macam mana student tu tak dapat mungkin dia boleh tengok kat situ. Dia dapat ke tidak? Kalau dia dapat maksud dia dia akan jadi full student kita. Ha, ah, kalau dia kata tak dapat macam pelik pula. Yes, rahsia dia adalah archive. Betul itu. Sebab saya pun boleh, saya pun baru tahu sebenarnya. Saya kata mesti ada cara daripada kita sebab kalau kita delete pelajar ingat eh, maka dia hilang. Saya pernah terbuat, aduh saya pening kepala. Saya tersilap, saya kondom, saya nak delete pelajar. So bolehlah orang kata pergi uh, Google net, untuk next semester. Rupanya dengan banyak benda akan haywire. Ha, jadi saya rupanya guna kaedah archive. Baru saya tahu. So sila guna archive ya. Yeah. Dan baru kita tahu sebenarnya archive tu apa. Saya duk tengok apa benda arkaif ni. Punya ada daripada ni. Okay. Jom masuk people lah. Ha. Ni paling saya suka. Ha. kat setiap ni, ni pelajar kita kan. Okay. Katakanlah kita dah tutup kod. Ah ha, kita type email dia. Ali at gmail.com Oh ha, boleh keluar nampak ni. Okay. Ha, kalau kita jumpa Ha, Nama saya pun ada. So kalau dia dalam sistem UITM memang kita boleh cari dia. Uh -huh. so lepas waktu add drop, uh, masa waktu yang diorang macam uh, nak tambah-tambah orang tu saya masukkan sendiri sebab saya nak kontrol kelas saya. Kalau tidak nanti dia kata eh kita, saya dah masuk macam sedih pula ke? Tahu kan Taukan kita nak alau dia keluar. Ah, ha, so saya, saya akan hilangkan kod, saya akan disable kod, saya kata by invitation only. Ha. boleh macam, Okay, serius, serius. Ha, kan? Tak adalah, dia suka hati masuk je. Yang kita nak nak buang dia macam tak sedap kan. Sebab ha. dia dapat kod daripada mana? Daripada kawan dia. Ah ha, jangan lupa sebab kawan dia boleh, boleh nampak kat sini. Nampak ni? Kod ni selagi awak tak hilangkan. Ah, ha, Sampai bila, bila, lah dia boleh pass. Eh nak masuk kelas ni? Ha, ni kod dia. MWNHS. Ha. So disable kan? Disable kan? Then you uh, add dekat sini. Okay. And kalau ada pensyarah baru, Okay macam saya ada pensyarah baru akan mengajar kod ni saya akan invite dia jadi co teacher maksud dia dia nampak apa saya buat saya buat assignment saya akan buat a uh, uh, macam mana saya buat test uh, so dia nampak so kita tak payahlah invite nak, nak nak dia boleh access ke kita punya Google Classroom tapi bukan sebagai pelajar sebagai sebagai teacher macam kita dia boleh edit dan sebagainya so katakanlah you all ada team teaching eh you can add another co teacher ataupun uh, lecturer yang akan akan menyambung let's like say okay you buat minggu 1 sampai 7 okay 7, 9, 14 dia cover okay dia continue lah ha, dia tak payah buat google class lain dia akan continue dalam google class yang sama dan dia ada access seperti kita Ah, ha, dia nak ubah ke apa ke nak tambah assignment ke boleh ha, kalau nak bubur 10, 10 orang satu team pun boleh Ah, ha, as long as you boleh ha, ni lah kan manage kan terlalu ramai pula kan tak tahu siapa tukar apa kan jadi penting pula okay add kat sini pilihlah siapa-siapa you nak add kat dalam ni okay Okey, apa yang best kat sini? Kat sini kita boleh mute kan pelajar. Ha, siapa tanya kan? Pelajar ni banyak sangat cakap kan? Nampak ni mute? Ha, dia boleh submit work, tapi dia tak boleh komen apa-apa. Ha, siapa yang tadi tanya mute? Ha, ni ni, sila mute. Kalau pelajar anak ni jenis yang asyik dia je kan? Ha, mute. ni, Eh, mute lagi. Mute, lagi. Ha, mute. Tekan. Mute. Habis. Remove. Itu siapa pergi remove? Wah, menyesal saya. Habis, hilang semua. Markah semua hilang. Tersilap kan? Tapi tak apa. Belajar berkesilapan. kesilapan. So saya dapat pandai guna archive. So archive je dah lepas ni. Tak tahulah berapa puluh lagi kelas kita akan ada kan kalau ODL sampai. Tapi kalau tak ODL pun saya akan teruskan guna Google Classroom, eh, Google Class, Google Classroom ni as SI saya punya platform. Saya rasa sangat mudah. Okay. Kalau especially bila kita buat station dan sebagainya. Pergi conference ke apa kita boleh monitor kat sini. Sambil-sambil berconference tu kita monitor kan. Apa budak-budak buat kan. Uh, kat sini. Okey, apakah benda ni sebenarnya? Ini kita nak tahu siapa yang tak hantar apa. Oh, ni saya suka Google Classroom ni. Siapa yang tak hantar, siapa yang hantar lambat. Ni semua assignment-assignment telah diberi turn in. Dia dah hantar dua. Return maksud dia saya dah grade dan bagi markah. Ha. Nampak ni semua dah. Okey. Missing. Ha, boleh ni bagus tak ada missing. Maksud dia dihantar semualah. Dan semuanya telah degrade. Mari kita cuba Ada tak yang missing ni yang mengamai ni? Sekejap people dulu. Saya rasa dia ni ada missing. nampak ada tak missing. Ah, uh, late lah. Dia ni banyak late, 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 Tak ada pula missing. Ah ni dia satu missing nampak? Dia tak hantar yang ni. Ha. So saya tahu. senang je. Saya kalau dah hujung-hujung sem, saya tekan kat sini. Siapa missing? Apa lagi saya pergi kat dia. Okay, kita check memang tak ada view detail. Tinggalkan private comment kat sini bila mau hantar. Haa, terus. Okay, so kita ada option for all that. So kita boleh monitor student satu-satu. Especially kalau student yang bermasalah tu saya galakkanlah untuk kita follow dia rapat-rapat dia pun rimas. Ya, si Umi ni pula. Bila dah ada Google Classroom ni? Ah, ha, tekan je. Oh, markah Zaz keluar. Okay, bagus. 10, 10, 10, 9, 10. Ha, ini semua, ini antara student saya yang the best student ni. Cuma dia ada, dan ada, ada adalah late sikit, tapi okay. okay. Ini semua markah dia. So, saya tahu all this, uh, jangan terkejut, eh, banyaknya Dr. Zianti punya assignment. Okay, assessment saya ada dua jenis, eh. Summative and formative. Summative adalah yang bermarkah. Maksud dia, test, uh, assignment yang apa tu, test, assignment dengan quiz yang jadikan markah per 100. Okay. Saya punya uh, formative assignment adalah uh, formative assessment is assessment untuk nak tahu student tu punya kita tak nak student tu keciciran. Maksud dia lepas habis satu topik tu saya akan buat short quiz. So okay. kita ni So, jadi uh, jadi jadi macam benchmark untuk saya make sure ada, dalam ramai student ni ada tak yang tercicir sebenarnya ada tak yang tak muncul-muncul saya tak nak student simpan 2-3 Topik baru dia tengok YouTube saya. Saya tahu ada sudah buat macam tu. Bila saya start buat uh, simple, uh, pakai kahoot ke, pakai all this quiz, short quiz, pakai form je. Kadang-kadang ada -kadang tengok soalan je. Tak susah. Nak make sure dia jawab. Dan dia kata, alamak, lepas habis topik ni, Umi mesti ada bagi something. So, dia kena tengok YouTube saya. Soalan saya senang je. Tudung saya warna apa pada video yang ketiga. Aduh macam, siapa dah tengok kantor lah. Tak ingat. Saya pakai tudung warna apa. Ada lelaki susahlah kan sebab tak ada tudung, perempuan senang Kita tanya tudung, uh, kalau apa background saya, gambar apa Saya bagi benda-benda yang dia tak sangka Macam bukalah soalan teori, soalan yang dia orang tengok ke tidak Soalan-soalan uh, yang -soalan kata for fun So ingat ya, formative assessment Adalah assessment hanya untuk untuk gauge student punya uh, Engagement dengan kita, student punya pemahaman on the chapter okay? And summative is the assessment yang kata, oh, kena empat lah. Kata kita kata, eh, kenapa orang kata empat tak sampai berdiri ni? Ah, uh, tu perbezaan dia. Summative and formative. Don't get confused with that two type of assessment. Okay. Kadang-kadang kita buat yang uh, formative tu fun lah. Janganlah buat macam sakit akan -ak summative, macam soalan test, macam soalan penat lah student. Okay, make it fun. Contohnya macam saya buat um, Aku uh, guna flip grid, guna padlet. So student tak ada rasa benda tu macam beban. Dia macam eh fun juga buat video ni. Eh seronok juga guna padlet ni. Ha, kita pelbagaikan supaya student rasa seronok lah sebenarnya kelas kita. Bila kelas seronok, student pun akan automatically enjoy the session. Ha, kan? Okay. So jangan pelik eh. Eh banyaknya ni, ni, ni. Janti ni dia dah langgar ni tak. Online test is saya punya saya bagi. Test saya saya bagi pada empat sesi. Sebab tu test semua ni satu, dua, tiga, empat. Bukan empat kali test. Ah jangan pitam pula. Eh doktor Zen ni sampai empat test tak? Test saya ni test satu. Nampak tak time dia? Ni setengah jam. Ni 40 minit. Ah okey. So saya divide into section of the test. Sebab imagine eh, kalau you bagi budak boleh meniru, dia kotor royong. Soalan satu grup ni buat, soalan dua grup ni buat, soalan tiga grup ni buat. Semua hantar. Kita nak tuduh siapa yang meniru? Dia pun tak tahu. So to be fair, saya akan release soalan on the time. Semua orang tak ada masa pun nak berbincang ataupun bertukar-tukar fikiran dan sebagainya. Ha. So dia memang, dalam 40 minit, kena buat soalan sendiri ni. Faham tak faham? Member yang sebelah pun tak nak bagi. Ha. Kita cabaran kali ni kalau buat online test, kalau dia orang duduk rumah sewa, Ah, ha, macam mana tu? Kan? Kalau duduk kolej, satu kelas, duduk kumpul satu bilik, kita nak buat macam mana? Kalau dulu ODL, dia orang kat rumah masing-masing. <laughs> kalau dia dah balik college dan sebagainya uh, tak pula itu kita fikir lainlah eh, adalah so jangan bagi time atau kita mengurangkan uh, kebarangkalian untuk dia meniru uh, janganlah bagi test 9 pagi sampai 5 petang kita tak nama test lah tu tu nama dia berbincang dan menjawab okey so kita kena guna common sense okey There's no rules of thumb. Okay, oh, kena macam ni. Tak. Kita kena guna Common sense untuk make sure kita kurangkan uh, bab. Kita tak boleh nak control budak meniru Bila tak ada depan mata Tapi kita boleh mengurangkan uh, Possibility for them to meniru Itu ah, penting Okay kalau kita dapat control Dapat kurangkan sikit Kita uh, bagi into parts dan sebagainya Ruang, ruang tu agak dikecilkan hmm, Kalau dia nak meniru pun mungkin Orang sebelah dia Ataupun housemate dia dan sebagainya Okay So kita cuba kurangkan tu Okay, so guna uh, grades uh, people ni untuk kita email dia pun boleh. Saya kalau ada last time ni, saya pergi dekat dia, saya cakap ada yang you tak tak hantar, saya email dia direct. Okay. Okay, grades ni apa? Okay, grades ni dia adalah semua yang tadi banyak saya bagi formative dengan uh, summative tu. Daripada ujung sini sampai ujung sini. Semua ni ada markah. Saya tak payah buat Excel lain pun. Saya, tak, saya tak, tak perlu pun banner Excel untuk isi markah saya. Saya guna kat sini. Tapi macam mana nak transfer? Okey, lagi saya tunjuk macam transfer eh. Dan setiap ni saya tahu ni missing tak hantar dan late ada yang ada yang saya tak tanda so saya boleh check kat sini. And uh, kita boleh edit. Okey. Dan kita boleh delete dan kita boleh return all. Maksudnya dah ada markah kita hantar email kepada semua orang. Ni markah you all. Uh, dia sukalah kalau dapat markah kan. Saya punya, okay, sebenarnya kita sebenarnya syarat, kita kena, kita boleh simpan assignment lama eh. Contohnya kita kita kena ada piagam pelanggan jugalah untuk kita macam saya. Lepas test, two weeks I will return everything. Sebab dia boleh tahu kesalahan dia kat mana. Cuma test terakhir saya tak return. Test yang sebelum terakhir saya bagi piagam pelanggan kat dia orang, two weeks I will get back to you with your marks. If you have anything, PM tepi. everything, everything, assignment, test, make sure by the Habis dia two weeks dia akan return balik with the comment, with the uh, apa yang dia perlu betulkan. Uh, okay, so, itu maktum, maksud maksudnya pembelajaran berterusan. Kalau kita jenis yang mengumpul, sampai minggu ke-13, student tak tahu test satu dia macam mana, student tak tahu assignment dia awal minggu ketiga itu macam mana, dia tak tahu apa yang dia belajar, betul ke tidak. Apakah yang dibuat selama ni betul. So, kita kena bagi feedback. Feedback is very important. Okay. Uh, so, kita as tak bolehlah simpan hujung-hujung sem. Pace your work. Uh, okay. Memang kata loading banyak, memang memang banyak saya pun 16 kredit. Empat group, satu group 30 kali 120. Sama je, kita sama je. Tak ada beza. Okay. Uh, kata uh, calculation tak? Saya ada teori dah saya ada calculation. Saya ada dua-dua sekali. Okay. So, kita kena nak dapatkan student tu tahu apa kesalahan dia apa feedback yang dia perlu tahu dia ada class average, ni saya suka sebab dia kira automatically eh. macam soalan ni 10 markah averagenya 7.96, okey lah ramai boleh jawab saya risau bila average dia start rendah macam ni kau rendahlah bagi saya sebab kenapa ada yang tak boleh jawab ha, so dia akan bagi saya indicator adakah uh, certain topic student tak faham adakah saya mengajar tak betul so saya kena check sebab kita kena check diri kita juga okey feedback Uh, something wrong kita buat uh, Kita jangan salahkan student Kadang student Dia cuba terbaik Okay Kadang kita ada 30 student Kalau 30 tak boleh jawab Siapa yang salah Kita ke student Mesti <laughs> ada something wrong Mungkin cara penyampaian Ataupun cara kita bagi example Tak sama dengan soalan Ataupun kita ajar lain Kita tanya lain uh, That's an indicator So kita always check ourselves Kat mana kita kena improve uh, Okay So janganlah asyik salahkan student Kadang Kita anggap student macam anak lah Itu saya boleh cakap lah Okay, macam kita nak the best for our our kids kan. Uh, so kalau kita ada that kind of niat and kita nak uh, deliver the best for our student, insyaAllah kita akan nampak semua ni macam eh kita buat macam ni, kita buat macam ni. Kita ada always room for improvement walaupun dah saya dah mengajar 14 tahun tapi ada jumpa eh. Saya punya kod ni saya baca operation management ni daripada 2006 actually. Saya ajar daripada degree. Saya pernah ajar diploma, master dan sebagainya. Jadi kita kena pelbagaikan walaupun pakai buku Heizer, siapa yang mengajar PM tahu lah. Buku yang sama, double macam edition tapi saya cuba pelbagaikan mengikut generasi student. Masa 2006 bolehlah cerita pasal benda-benda simple. Tapi bila you dah masuk tahun 2020 ni, you kena masukkan IR 4.0, you kena cerita pasal all the new technology. So benda-benda ni you memang kena evolve. You tak boleh stay at the one place. Okay? especially in the technology. Orang kata management tak perlu. No, management also need to to catch up with the technology. Okay. Eh, saya dah lari topik lah, lebih-lebih selain pula. Okay, Google Classroom eh. Okay, sekarang ni saya dah makar. Macam mana saya nak convert? Macam mana saya nak download semua ni, nak extract semua ni? Okay, bukan kat sini tau. Saya pun pelik. Mula-mula saya kata macam mana saya nak jadikan benda ni Excel? Tak ada butang kat mana pun. Okay, jangan risau. Okay. So, saya check kat mana kalau saya tengok kat student ni. Okey dia hantar dia hantar dia hantar okey. Oh ni takkan ini. Ni. Ha ni kenapa ni? Ha yang ni ni memang banyak missing ni. Dia geram kan dia. Okey, missing-missing tapi dia lulus juga ni akhirnya. Ha sebab masa dia test yang last tu dia score. Ha okey. Ha macam last-last ni dia score nampak 8 9 9 dia jadi tinggi. Yang ni dapat 10 pun 10. So dia dapat recover balik. Ha sehingga kan dia ni di fail tapi dia berjaya eh recover balik sebab dia ada dua dia missing kat sini. Okey, memang dia tak ada markah kosong tapi dia recover at the end. Macam-macam budak, budak ni kan. Okay. Macam mana saya nak convert ni? Saya pun cakap kat mana saya nak convert ni? Rupanya dia duduk kat classwork ni. Saya tekan je kat mana-mana. Okay. Sekejap saya lupa lah itu. Mana saya buat? Eh? Uh, view assignment kot. Ha. Nampak ni ada roda ni? Saya pun tengok apa benda ni eh. Saya tekan. Down, download, download, copy all grades to Google Sheet. All great? maksud dia semua ke? Saya pun okay try lah. saya kata alamak tak kena buat satu-satu. Satu, -satu, satu test saya kena download, satu test saya kena download. Rupanya bila saya tekan tu, okay. Ha dia keluar semua sekali. Okay. Ah, dia dah okay. Nampak? Yang daripada April 25, online test 1, online test 2, punya kat situ dia duduk. Si, sepatutnya duduk bu bubuh lah duduk kat grade tu kan. Kita boleh tahu. Yang ni dia pergi puas saya cari mana tempat nak download semua eh. Rupanya kat sini. Pergi je kat mana-mana yang you punya coursework tadi. You tekan dekat view assignment. Pergi dekat roda tu. Uh, download all. Ini dalam Google. Uh, ini dalam Google Sheet eh. Rupanya boleh juga dalam Google. Uh, dalam Excel. Ha, saya macam alamat Google Sheet ni cik, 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 saya pun try ni. Apa benda pula ni saya tekan. Tekan rupa-rupanya dia keluar Excel. Ha, okay. Saya pun buka lah apa benda Excel ni. Saya ingatkan satu assignment ni juga. Ingatkan yang dia download yang ni je. Rupanya ha, ambil semua sekali. Ui bahagian saya boleh keluar macam ni kan. Ooh, ni semua ni sekali ni. Ha, okay. So apa saya buat? saya just make sure mana yang saya asingkan dulu lah formative dengan summative tadi saya, saya just hide je lah mana yang saya tak guna sebab takut termasuk dah iris kan so saya just uh, macam untuk test eh test saya saya bagi pada empat tadi so saya kena saya boleh campur lah yang empat-empat empat markah tadi kat sini ha, sebab dia dah asing lah ni kot ni ha, ni. ni semua test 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 Ah, ni. yang ni saya campur dengan ni, jadikan saya punya test 20% Okay, dia ada nak Excel, so you boleh play around this Excel uh, jadikan uh, yang mana you nak transfer dalam Ires ah, you akan transfer ke Ires tak payah nak buat Excel-Excel lain masukkan satu key in tak payah sebab daripada Google Classroom ni boleh pergi je kat mana-mana uh, coursework ni tadi ah, nak pergi yang lain, nak pergi lain pun boleh, try ni. Ah try tekan You Simon, ni ni, Roda ni rupanya yang paling penting sekali, Ha, pilih Copy all grade, bagi Google Sheet yang tadi Ataupun saya selalu pakai CSV ni sebab dia terlalu masuk Excel Ha okay. lepas tu you save as Excel uh, file lah Sebab CSV ni kadang-kadang dia, saya tak tahu CSV ni apa Mungkin Cik Leza boleh tolong kot, saya tak tahu benda CSV ni sebenarnya Eh lah, old school kan tak tahu. Saya tahu uh, XLX XL, tu je. Excel lah. Uh, tu Excel kan? Uh, ni CSV ni saya tak tahu apa dia punya makna dia. Tapi bila saya download, dia akan keluar Excel. Lepas tu saya save as Excel file. Sebab, sebab pelik lah. CSV tu apa entah saya pun tak tahu. Ha. Okay, dia boleh tolong kot yang orang-orang IT ni. Okay. Alright. So, uh, saya rasa dah habis sampai hujung. Alamak, pompat dah. Banyak yang saya cakap. Grades Ha ni. Ini yang paling saya kata, wow. Senang ni duk saya. Ha ni lah yang kita tunggu-tunggu. Sebab ada semua student ting-ting-ding, ha missing ke apa, kalau kita tak percaya kan? Ah uh, let's say uh, macam. Eh. Lepas tu kalau kita tengok satu assignment tu dia submit apa? Ni eh. Kita boleh pergi view submission. Kalau kita tak puas hati kan, apa kita tanda maka dia, kenapa dia dapat sembilan, kenapa dia late? Pergi kat sini, si history. Oh, sembilan empat puluh lima habis. Okay, nampak dia assign sembilan suku eh. Sembilan lima belas, test start. Sebenarnya saya riliskan soalan sembilan lima minit. So, bila dia dapat assign ni, maksud dia sembilan empat belas ni, Syafiq ni baru dapat. So, maksud dia connection dia slow. Sebab tu saya release awal. 9.5 minit saya dah release main soalan. Cuma sampai ke Syafiq adalah pukul 9.14. Ha, bahaya tak kalau you release terlalu dekat dengan time you nak test? Memang ada student yang akan 5 minit lewat. Kesian dia. So kita, saya dah, sebab saya belajar daripada saya punya sesi satu. Sebab saya kata, eh kenapa assignment ni dia tak fully nombor tu? Ha, bila saya discover, oh I need to release 10 minutes early. So that sebab student tu nak mencapai kan, dia nak berjalan pergi Sarawak, nak berjalan pergi Sabah jauh kan. Mungkin lah kot. Jadi dia nak lintas, tu dia makan masa. So dia dapat pada pukul 9.14 in which sepatutnya 9 suku tu dia dah ready untuk menjawab. Kesian dia, dia lambat sikit. Kawan-kawan dia dapat awal. Malah area dia dekat dapat awal. Okay. And dia turn, eight, turn late alah seminit je. Eh tak seminit sebab sepatutnya 9.45. Tapi ingat saya set due date dia pukul 10 kan saya bagi ruang 15 minit. Cuma dia lewat seminit lagi. Tak apa. For me it's okay lah sebab dia jauh. Sebab dia ni memang duduk jauh. Saya rasa dia serawak dia ni. Okay. Sebab tu dia lambat sikit. Ha, yang ni saya tanda lah. Nampak 27, 29 saya dah tanda. Saya hantar kat dia 29. Dua hari saya tanda test. Saya memang kalau dapat saya tak suka simpan sebab saya punya semangat berkubah-kubah nak menanda tu. Memang orang kata sebab kita tengah fresh kan, tengah seronok. Kita dah ingat soalan kita kan, nak tahu apa student nak jawab. Sebab bagi saya kalau saya dapat tahu student tu jawab, banyak betul saya rasa seronok. Oh lega, faham student ni apa saya ajar. Sebab tu saya excited kalau nak tanda test. 29, pukul 9.25 malam saya dah, dia dapat markah. Ha. Hmm. Tak ke happy kalau jadi student tu? Eh dah tanda. Apa Umi cakap? Sorry late, thank you good. Ha. Nah, saya bagilah good sebab good lah dia dapat berapa markah? 9 out of 10. Okay. Uh, ha. so history ni penting lah. Okay. So you boleh go to every single macam ni missing kan? Kenapa dia ni missing? Mari kita tengok sekejap. View submission. Apa alasan ni missing eh? Kadang-kadang ha. kita tak ingat kan benda dah lama. Ha, memang dia tak tak hantar lah. Okay. Memang dia tak ada. Memang sepuluh makanan ni dia sedekah je kot. Saya rasa memang dia tak, tak buat langsung. Dah confident kot. Kadang-kadang ada student ni confident. Uh, okay late. Kadang-kadang tengok seorang je late. Kenapa dia late? View submission. Dia go direct to that assignment. Uh, apa dia hantar? What the history of the ni? Okay. And grade dia dapat berapa? Okay dia tak ada issue. So okay lah. Kadang-kadang kita tertanya eh kenapa dia lambat? Ha macam tu. So I think this is sangat membantu untuk kita bila dah nak wrap up. Ha uh, kita akan tertanya-tanya eh kenapa eh? Kenapa ada yang tak cukup dan sebagainya? So kita boleh top up. Okay? So, saya uh, kejar, saya unshare ni dulu, stop sharing dan nak tengok soalan Okay, mari kita tengok soalan, ada apa-apa soalan? Okay Saya tengok rata boleh Spesifik Pernah tak doktor jumpa sudah? Okay. Oh, macam mana saya nak start ni ya? eh Oh, okay, terima kasih kepada siapa yang dah bagi extension tu. Ah, okay. Kami, okay. okay. Tak ada pun boleh guna menanda cara atas talian. tahu tak boleh. Pernah tak doktor jumpa jawapan sudi yang sama masa marking? Soalan yang sama. Sebab tu jangan bagi dia ruang. Ruang untuk saya rasa dia orang sama, sama dia orang ambil dalam otak. Dia orang jarang antara dia orang tu sama. Sama tu sebab dia orang tiru pada nota. Kadang-kadang dia orang especially teori dia orang copy paste. Dia copy dia letak kat situ. Ha. Ah. saya akan buat soalan tu nak buat soalan lain boleh. Satu you. Kadang saya um, tak adalah nak penalty sangat. Janji uh, student tu boleh jawab. Dia ada keyword eh. Dia ada keyword dia saya bagi markah sebenarnya. Uh, sebab bila bila kita ODL, kita tak ada choice macam mana nak tuduh budak ni meniru. Dia tiru siapa, siapa tiru dia dulu. So kita kurangkan ruang untuk dia meniru dengan membagi kepada section by section. So that dia you know, tak soalan tu terbuka lama kan. Paling lama pun 45 minit saya punya soalan. Tak pernah ada sampai sejam atau sejam setengah. 45 minit itu tu panjang pun sebab dia kena melukis sesuatu. Kalau dia kena lukis graph dan dia kena lukis table, saya akan bagi dia sampai 45 minit. Kalau setakat teori, Kadang-kadang 15 minit, 20 minit pun ada Sebab saya rasa uh, Tak perlu It's not a open-ended question Saya punya mostly it's a short question Yang makan satu atau dua Kalau makan you essay 10 point, then you need to consider the timing uh, Kita tak sama eh Jangan cakap saya kata oh ni 5 minit, tak boleh It's up to you Selalunya you kali tiga apa yang you boleh solvekan Contohnya you solvekan satu soalan tu 5 minit, so kita assume student 15 minit Kali tiga. Tapi back mind bila ODL kita kena plus-plus sikit untuk student upload dan sebagainya. So it's budi bicara lah. It's common sense. Okay. Ha. Jangan pula satu soalan sampai empat jam. Itu tak logik lah di situ. Okay. Dan memberi ruang untuk mereka berkotor royong untuk menjawab soalan. Ha. Sebab tu nampak sekadar satu soalan sama semua. Sebab bagi dua jam, tiga jam. Dah buka soalan satu sampai empat. Tak salah dia orang lah. Betul tak? Kita dah bagi dia ruang untuk ber berbincang dan bertukar-tukar fikiran. Ah, ha, memanglah dari situ. Okey. Rasanya akal kan, betul. Alah, okey sepatutnya Intan saya saya kena share awal-awal hari tu. Tidak. Gigi kan, saya hampir-hampir buat macam Intan ya. Ha. Hmm. Saya siap pergi delete lagi pelajar. Saya ingatkan makan stay, maka hilang. Masih baik saya ada buat backup. Okey. Lepas pelajar submit assignment Tapi pelajar tak tekan turn in okay. Ah, Yang ni jadi isu sebab apa Bila kita nak return Dekat kita punya graded tu dia, Kita boleh still grade Tapi macam mana cakap Tak cantik Saya memang Saya terus email dekat student tu Saya terus cakap Please sub, Please tekan je Tekan je Submit atau hand in tu je Itu pun susah Kadang-kadang budak-budak ni Saya kata kalau you tak tekan You takkan jadi turn in Maksud dia you tak hantar Walaupun you upload tau Oh you call me. Betul. Kalau you upload, you tak tekan hand in atau submit, benda tu dia akan duduk dekat you assign je. Walaupun you tak upload. Ha, saya cakap kalau siapa tak tekan, saya tak bagi markah. Ha, so cepat lah. Sebab kita boleh bagi uh, private comment kat situ. Please, sub, please tekan. Ha, saya tak tulis lagi. Tekan lah submit tu. Apa susah sangat? Hand in. Hand in atau submit ikut eh. Kalau you pakai UK English dengan US English, jangan pula kata, eh apa sahaja Dr. Zanti punya lain? Macam lain. Tak dia ikut English mana you pakai. English uh, UK dengan US dia ada lain sikit lah term dia. Hand in dengan submit kot tak silap saya. Macam benda tu sama je. Jangan bahasa Melayu ni, hantar. Ha ah, kan? Sama je. Ah Boleh grading lagi okay. Saya tapi uh, cuma tak cantik lah. Kita tak nampak. Kalau saya, saya, push sampai sudah saya tekan. Bagi dia belajar. Kalau tidak nanti dia dia tahu. Dia tak tahu lah dia buat silap. Doktor spesifik tak nama formal atau tidak sebab kadang sudah Ah, nama ni saya kata sila tukar kepada nama penuh eh kalau tidak maka tak ada kalau tak ada upload gambar tapi kalau gambar tu kerjalah pula kan kalau tidak dulu nama Fuad Rimau lah apa lah masa mula-mula kan sebab terkejut kan sebab student aa uh, tak sangka benda tu akan keluar so saya display nama dia orang terkekek-kekek dia orang gelak alaumak ada yang apa cumi cumi ciki lah aa uh, memang kelakarlah bila dia orang malu sendiri aa uh, dia orang akan tukar saya, saya, saya akan display Google Classroom masa saya punya first day bila dia dah register, saya terus suruh register depan saya. So dia masuklah kot cik cik cik. Lepas tu keluar satu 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 nama. Saya kata okey ni siapa ni? Fuad Rimau ni. Ini siapa ni siapa cumi ciki ni? Ah, so mas masing-masing saya ah, uh, tukar boleh tak? So dia akan tahu sendirilah. Okay. Ah, uh, invite teacher untuk team teaching di mana pengajar boleh semua. Betul. Okay. Remark missing. So tak tahu dia sambil kelip macam Ha, kita check kat uh, history. Sebab tu penting kan saya tunjuk tadi see history. Kalau missing pun kita akan ada see history kat situ. Kalau dia kata dia submit, mesti termasuk dalam history tu. Tak mungkin. Takkanlah Google Classroom ni kan. Ha. Kadang budak-budak ni dia cuma try juga nak konak konak sana konak sini. Tapi kita kata macam ni lah. Kita have, the, have the all the evidence. You upload ke, you buka. Even you dapat soalan, you assign tu. Maksudnya you buka soalan, kita tahu you buka ke tidak patut assign tu saya saya selalu monitor. Sebelum ni saya tak perasan bila kat assign tu dia berubah nombor dia. So saya rasa selagi student tu tak klik uh, assignment tu, dia tak baca, dia tak view, uh, assign tu tak akan penuh nombor dia. Ah, uh, dah saya lah siapa yang eh, dia ni tak assign lagi ni. Ah, uh, masa dia eh takkan tak nampak. Saya bagi notification. So kan dia dah tahu kan Trent Int uh, cakap dia uh, nak cuba. Ha, uh, cuba pergi tengok. Uh. Mungkin dia tak hantar tu Int saya rasa. Okay Apa lagi tak Eh Okay Okay CSV Comma Separated Value So apa Apa beza dia So kalau kita save sama je lah kan eh, Dengan Excel ke macam mana Sama lah kot kan Tak adalah macam hilang ke Esok lusa ke tak ada kan Save sama kan Okay lah So saya belajar benda baru CSV ada ya eh, Comma Separated Value Wah yang final exam tadi doktor buat lepas archive. Ah ha, lepas archive lah pergi balik kat tempat tadi. Kat tempat assignment tadi macam biasa. Dia still ada kat situ. Boleh buka dalam ataupun you buka kat Google Drive. Kat mana kau buka Google Drive kat dekat dengan kelas punya drive tu. Ha, kat situ sebab student lah tak boleh access Google Drive je, dia ni. Ha, kelas drive tu dia tak boleh access sebab kita dah arkaifkan dia. So kita boleh access. Ah ha, saya selalu tanda terus dalam Uh, Google uh, dalam drive untuk yang last test. Sebab kadang-kadang nak, diorang kata nak syndicated nanti kan. Ha, hmm, nanti nak kena pas-pas kat bercara lain. Oh. Macam pening kepala sikit lah tu. Okay. Pilih kumpulan, pilih assignment, klik setting untuk kumpul semua. Okay, yes. Untuk group assignment, adakah setiap pelajar perlu hantar assignment tersebut? Uh, untuk group assignment, saya still assign kat dia orang, Cuma uh, ada satu kelas eh. Ya, saya dah archive kelas tu. Uh, dia ada empat orang. Empat-empat ni dia akan dapat assignment. Dia, dia akan dapat assign. So, submit seorang je yang upload tapi empat-empat ni kena tekan hand in ataupun submit. Kalau tidak, kira macam awak ni tak lah. Padahal seorang je hantar tapi bila kita assign, kita keluarkan, kita blast dia punya assignment, semua akan dapat walaupun di group kan. Tapi kawan-kawan ni kena ingatkan bahawa walaupun seorang yang submit upload dan submit ketiga-tiga yang lain tu kena tekan butang hand in atau submit untuk menunjukkan dia dah walaupun tak ada apa kan dia upload tapi dia dah dah hantar lah. So kita monitor sebab senang kita nak kerja siapa yang tak hantar. Okay. Uh, kalau tidak keluar missing lah. Saya, saya kata siapa kalau missing ni memang saya consider dia bukan ahli grup tersebut. Ha oh, cepat-cepat dia orang tekan. Alah tekan je kadang-kadang ni masalah betul. Kan? Okay. Bagaimana cara nak attendance ikut kursus? Oh. Ha uh, Google Classroom. Oh saya guna form je tadi. Okay. Okay. Sekejap lagi saya tunjuk form je lah eh. Saya minta student first name last digit dulu sebab kadang-kadang first name bersama. Ha, -ha. betul-betul. Kadang-kadang sama eh. Nama yang familiar juga kadang-kadang saya letak uh, kalau ada dua yang nama family tu saya letak sekolah letak satu dua. Uh, macam kadang, kadang itu ada Fidaus, Fidaus. Muhammad Fidaus betul pula tu jangan dia sama. Uh, so saya letak Fidaus satu, Fidaus dua. Uh, so saya tak saya tahu dari mana. Assignment berkumpulan macam mana nak mark? Uh, saya mak uh, mark ni uh, berkumpulan, saya just mark yang satu tu je lah yang, yang siapa submit tu. Lepas tu markah saya bagi dekat yang lain-lain sekali. Sebab kita boleh letak grade walaupun dia tak submit apa-apa. ah, ha, so dia tahulah markah dia berapa. Okay. okay. Ada soalan lagi tak? Ah, uh, saya nak tunjuk apa tadi eh. Saya lupa dah. Sekejap. Test, archive, date, okay. paper, password, stream. Ah, uh. Okay, satu lagi dekat Google Classroom ni dia jadi macam kita punya Ah. Uh, ah uh, kita panggil apa eh? Ah uh, jap. Eh jap, saya silap pilih Hmm. Hmm. Google konklok okey. Okey, kalau kita pergi dekat kelas eh. Ah uh, kat sini dia ada tulis Uh, to do To do ni kalau kita enroll kelas tu tapi kita as a pecarah Kita akan ada uh, contohnya eh uh, Kita akan diingatkan bahawa eh ada lagi yang kita tak grade So saya, saya suka pergi kat to review Maksudnya saya ada kerja grading saya tak habis lagi contohnya uh, Yang ini eh saya tak grade saya baru grade 7 orang je Lagi 21 saya tak Tak buat lagi So kalau nak tahu mana yang Kerja saya dah grading ke tidak saya selalu pergi dekat sini tepi ni, kita punya main ni. And kat sini ada to review. Maksud dia sila uh, habiskan kerja-kerja menanda. Uh, lebih kurang. So saya tengok alamak ada tiga lagi saya tak tanda. Ha, uh, macam so yang ni, uh, yang ni dah siap lah. Kalau saya dah review, uh, tulis dia panjang lah. Ha. Ini semua dah berjaya lah saya review. Nampak? Okay. Uh, yang ni saya tak grade. Jadi saya tak tak return balik lah. Yang ni saya grading. Nampak? Turn, assign, ha, semua dah. Ni dah semua dah siap grading. Ha, cuma yang ni, satu ni saya tak grade. Sebab apa? Ha, dia hantar pakai uh, WhatsApp group. Ha, saya pakai WhatsApp sebab dia ada masalah connection. So saya dah terus masukkan markah dia. Ha, ni satu assign. Ha, ni dah siap lah. Yang tu review ni kalau masa kuliah. Oh, panjanglah panjang lah berjela. Alamak banyak lagi aku tak tanda. Ha, macam tu kan. So pergi kat review lah. Kadang kita tak ingat. Imagine kan eh, kalau saya ada empat group. Saya memani saya tanya saya tak kena buka satu-satu kan. Tak payah. Google Classroom membantu kita dari segi organizing. Pergi kat review ni, semua kerja-kerja kita yang tertunggak seperti penanda masih akan keluar kat sini sepanjang-panjang ni. Ha, okay. So, it's a good way lah. Saya kalau pening-pening, apa tak tanda saya akan tekan lah. So, kita tahulah mana tak tanda. Ha, bila dah review ni, ada tunjuk mana yang dah siap dan sebagainya. Okay. So, ni semualah assignment saya untuk last sem ni. Ha, ni lah yang yang ada due date eh. Uh, archive apa lagi eh? Nak tunjuk. Uh, okey. Okey, kelas work ni kita ada kalender. Uh, macam kita nak tahu due date bila dia akan link dengan kalender pribadilah. Okey. Dan boleh pilih boleh uh, you boleh pilih kat sinilah. Ah uh, kalender lain nak nak link dengan kalender mana? Ah uh, okey. Uh, contohnya uh, tak mula kena saya akan keluar macam-macam pula. Okey kan. And kita tengok yang last. Okey okey kita start pada bulan April eh. Okey, bulan April ni, uh, ni semua assignment yang dia masuk dalam kalender lah. Uh, so kalender kita masuk dan kalender semua sudah student, student kita ataupun core -co teacher kita ataupun literature gang kita yang team teaching tu semua akan keluar. Jangan cakap tak tahu due date bila. Ha, uh, jangan cakap tak payung kan. Tak percaya tengok sini. Oh, sini saya tekan pula. Okay. Ha, tekan. Flip grid. 10%. 30 April. Sekian ni ada. Tekan nak pergi dekat link. Nampak tu. Semua dah ready. Tinggal nak buat dengan tidak je. Kalau student ni cakap dia tak tahu dia bila. Ha, ni antuk kepala dia dekat dia punya kalender ni. Semua ada. Nampak? Saya saja letak odd-odd time kan. Nampak canggih sikit kan. Nampak macam. Okay. Semua ada. Ready to go. Tekan je. Pak masuk ke tempat yang sepatutnya dia boleh buat assignment tu. Jangan cakap, oh Umi saya tak dapat ni. Oh memang silai air bulan lah bagi saya sebab everything is there Nampak ni? Nampak ni? Dia boleh berborak lagi dalam ni kan? Ha, ni lah susu saya ni. Ha, yang Lisa ni malam tu rumah dia tak ada elektrik. Ha, siap tanya lagi kat sini kan? Ha. So I think Google ni kena ajar student okay. You kena guna kalender. Kalender ni akan mengingatkan you assignment hantar bila, test you bila, semua ada dalam ni. Daripada April, May, semua ada. So dia are no excuse for them kata tak tahu due date bila. So kita ajar. Dalam Google Kalender ni telah disediakan kalender untuk awak semua. Dan juga ada kelas uh, folder ni. Tapi student di sebenarnya tak perlu pun tahu kelas folder ni. Kita yang penting tahu eh kat mana kita park semua-semua ni. Okay. Contohnya test terakhir saya uh, saya mark terus dalam ni. sekejap ni 90 950. Saya, saya ni last kali. Okay, uh, so saya tadilah dalam ni. Bukalah kami. Semua ada dalam ni. Okay. Uh, sebab student dah tak ada assess. Okay, untuk Google Classroom, saya rasa kalau student yang ada masalah internet, Google Classroom paling friendly. Your future set to say kalau you internet you slow, memang susah nak masuk. Kalau uh, Google Classroom, dia boleh capai tapi perlahan. Tapi janji dia capai. Ha, yang penting dia mencapai. Kalau dia tak capai tu lagi kesian lah. Betul tak? Ha, so kita Google Classroom ni so far yang saya kata yang ada orang yang memang isu internet tu dia akan dapat lewat ataupun tapi dia akan jumpa. Dia akan dia kata akhirnya bunyi ting. Ha, <laughs> dia kata alamak dah, dah malam pun dia dapat. Ha, sebab tu saya suruh dia standby dengan WhatsApp. Sebab dia tahu. Sebab tu dia follow lah apa-apa dia tahu test tapi kalau ada apa-apa isu -apa, sure. sebab tu saya tak suka ada student punya group WhatsApp. Sebab apa bila dia tahu kawan dia seorang dah try hantar awak gagak lagi 20 orang tu ada tak cuba nak menghantar juga terus WhatsApp? Ha, dia tahu kawan dia seorang nak buat? Ha, sebab tu saya tak suka Google uh, ni WhatsApp group. Hmm. Okay. Ah, ha, sebab tu selalunya dalam ramai kalau 30 orang pelajar kelas saya selalunya 2 atau 3 orang je yang ada masalah internet. So far dia akan lewat dalam 15 minit, 10 minit tapi janji dia upload. Yang betul-betul tak boleh ni kalau macam jenis yang betul-betul orang kata macam macam blackout tu lah. Dia ambil gambar dia hantar saya terus WhatsApp right? dapat. Ah, ha, walaupun bukan nama suluh ha, dia ambil gambar sebab dia tulis ya, atas kertas dapat. Hmm. Ah. Ha. Okay. So kita ajar student kita Google, uh, guna Google Calendar. Saya ajar student saya. So dia orang macam ada tak boleh lah nak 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 guna Umi ni tak boleh. Calendar tu tekan aja. Bukan nak kena pergi isi satu-satu. It's already there. Guna email you. Dalam email ada Google Calendar ada. Saya rasa, saya rasa there's no excuse for them. Okay. Satu lagi saya nak ajar. Lupa. You all kalau guna Google Meet, ada tak bila ada email yang tak familiar dia akan asyik ketuk pintu je nak masuk Kita tengah mengajar ni tiba-tiba request nak masuk Ish budak ni, tolong masuk awal-awal Nak tahu tak macam mana cara kita nak make sure uh, Macam mana automatically masuk Kan kadang kita tengah mengajar tiba request nak masuk Ish request nak masuk Okay yang ni saya discover Saya tu fikir macam mana nak buat uh, Dia kerja dia tedious sikit tapi Okay pergi kat balik Google Classroom Let's tutup dah eh mana pula okey ni pergi kat people okey aa uh, semua atau oh, tak boleh email semua orang ah okey macam kita tak tahu kat email eh dia ni email address dia apa aa ah, cara-cara-cara nak tahu email address dia orang ni kadang-kadang nak match muka dengan email address kan pergi dekat yang people aa uh, uh, pergi dekat action pergi okey email Tara, nampak ni? Ni semua so, student saya ni, 28 orang ni email dia. Nampak? So eh dah keluar. So apa saya buat? Saya copy semua email address ni. Saya nak buat Google Classroom tau. Uh, saya nak buat Google Meet. Saya nak jumpa diorang ni. Dan saya malas nak masukkan seorang orang. Apa saya buat? Saya copy semua. Sekejap. Okay, copy all. Okay, saya copy. Dan saya pergi dekat kalender. Let's say saya nak buat kelas hari Tuesday. Okay. Eh, ni Jun ni dah lepas. Sekejap eh. Today lah let's say today. Okay, today eh. Kita dah pukul tujuh malam sekejap. So, uh, kelas MEM 375 kita kena jadikan dia orang guest. Bila dia orang jadi guest, dia orang automatically masuk. Tak payah nak request kita ting tong, ting tong banyak kali. Kat mana? Kita kat sini kita dah boleh set dan dia orang dapat email sila datang kelas pukul 7 malam. Okey, contohnya ni dah ada dia punya link ni. You all pergi dekat add guest. Okey. Ubuh semua nama-nama ni. Ha. Lepas tu kita hantar kat dia. Kita option eh. Kita bagi panjang sikit. Ha, nampak ni? Kita dah letak nama tadi. Saya ada berapa tadi? 28 orang. Ni 2028 ni. Saya dah bubur kat sini. Dan saya masukkan dia guest. So bila dia masuk saya punya Google Meet. Yang tekan link. Dan dia dapat email tau setiap seorang ni. Setiap email tinggal masuk link je. Ah, ha, tak payah nak ambil kod dan bagainya. Dia akan masuk dan dia terus masuk as a. Uh, kita je student lah, tak payah nak minta kebenaran banyak kali uh, So kalau dia masuk lambat pun dia boleh masuk secara Dan diam, uh, jalan-jalan dia -jalan pergi kelas lah Kita check lah dekat attendance tu kan Sebab tu saya ambil attendance 3 kali Sebab kadang, eh tengok student ni uh, Yang pukul yang awal tadi Banyak ni, sekali yang tengah-tengah tu Eh ramai pula, rupanya dia nak masuk secara uh, Automatically Sebab once kita masuk kan as a guest Dia tak perlu minta izin untuk masuk Ha, dan dia tak mengganggu saya kalau tengah cakap, tengah bebas, be tiba-tiba potong pula orang ting. Alamak, apa tadi ya? Lepas tu ada mem, ada, ada kawan, Umi, Umi, dia dah tiga kali nak request masuk. nampak? Dia dah ganggu gitu punya momentum kan? so, sudah saya bila saya buat ni dan saya set macam saya, setiap hari selasa, kita boleh uh, guna kod yang sama, time yang sama dan kita set dekat sini eh. Custom. Repeat one week setiap hari selasa. Uh, kita habis semester, katalah Januari kan. So, end on June 5, fifth. So, masuk dia, saya akan setiap hari selasa pukul 7, akan ada saya punya kelas tu. Dia dah ada slot. So, dia akan dapat email every time kelas tu nak jalan. So, saya akan pagi, pakai satu satu kod, satu ni je, satu kalau saya hantar ni marah budak-budak ni kan? Tak apalah. Ah so setiap uh, selama sampai Januari nanti, setiap hari ini, Tuesday sampai 5 Januari, pukul 7 malam, kelas akan akan diadakan dan student akan dapat email untuk mengingatkan mereka setiap kali. Uh, selalunya notification dalam masa saya buat, saya set notification. Uh, 20 minutes before class, dia akan dapat notification ting. Ah pergi kat link tu kelas nak mula lagi 20 minit. Dan sebab tu kelas saya ah, student memang selalu macam tak ada terlupa lah, tertinggal lah sebab every time saya dah setkan sampai Januari untuk yang ni saya dah set dah, saya dah dapat jadual. So saya dah set kelas saya kalau pukul 10, setiap hari selasa pukul 10, so saya set sampai bulan uh, 10, sampai bulan Januari 20 minit sebelum kelas dia akan dapat notification untuk masuk ke link dan kita akan start kelas lagi 20 minit dan tak ada isu yang student akan masuk lambat ting-tong kita ting-tong kita tak ada ah. dan kita akan pakai kod google meet ni yang huruf ni TWX apa benda ni sampai bulan 10 bulan Januari nanti sebab kita dah set satu kod Timing every selasa pukul 10, 20 minit sebelum kelas akan menerima notification. Ha, sedang kan? So tak payahlah every time oh, nak hantar link. Ah, uh, ini kelas aku apa ni? Link. Oi oh, penat. Kalau empat kelas penat nak ni. Kalau tersilap bagi link lagi nak kena set up meet punya code lagi. Ah ha, tak payah. Kita pun tekan kita yang kita pun masuk. kita uh, sebab kita akan jadi host sebab kita yang create. Ha, okay. So saya harap kita dapat bantu kawan-kawan lah. Uh, so kalau dapat Bantu tu memang saya nak, Saya nampak bila saya terbuat ni macam, Eh senang hidup saya Memang saya nak kena share lah Add guest ni penting eh Mana nak dapat email uh, Yang ramai-ramai ni Kita dapat daripada Google Classroom Bawah People Action Okay Email dan kalau nak email ramai-ramai pun boleh, nak email satu grup pun boleh dan dia akan keluar akan akan keluar Google email Google email Google mail kita lah yang kita guna. Ah, ha. so dah siaplah. Kita tulilah okey hari ni apa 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 apa. apa, -apa. Okey. Alright. So itulah saya rasa yang banyak bantu hidup saya. <laughs> okey, ada apa-apa soalan? Saya semuanya cakap sejam ni dah terlebih dah ni. Encik uh, Leza, sorry eh. <laughs> okey, orang oh, Encik Liza ni baru lah dia dah buat. Apa tips-tips-tips ni? Okey, okey. Uh, mungkin ada uh, sesiapa yang nak soalan mungkin gunakan uh, apa tu? Uh, mic tu. Ah uh, boleh, hmm, boleh. Yang mungkin yang tak nak tulis dekat bahagian chat tu. Ada tak? Mungkin ada, ada lagi yang nak share? sebelum kita open kepada sesi soal jawab. Abis ha dah rahsia Google Classroom saya. Dah habis dah. <laughs> Abis, <laughs> ya, habis saya nah, rasa dah. Dah please, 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 <laughs> dah habis dah. dah, habis dah. dah habis dah. Ada yang lagi yang nak korek? Kita cuba tengok dekat situ ada tak lagi? Mungkin ada yang tak nak chat dan nak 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 menggunakan mic? Mungkin kita ada 124 orang lagi yang masih setia nampaknya. Wah. Wow. Hai. Buka pula masa saya ingatkan Google Classroom setia. ni macam alah Google Classroom je ke. Eh. Terima kasih. Jangan <laughs> macam tu, ada lagi yang ramai anak yang tahu. Ah <laughs> ha, tu masih ramai lagi yang setia. Okey, ada tak lagi? Kita mungkin buka sesi perkongsian sesi soal jawab secara terbuka. Ah ha, tu ada yang soal tu tak? Uh, tekan draft uh, student tak dapat lagi markah dia kalau kita tekan draft. Student kalau kita return uh, baru dia dapat markah dia. Kalau draft tu dia tak nampak, kita yang nampak. Uh, macam saya kadang saya letak draft sebab saya nak adjust. Ah uh, gitu, adjust lah sikit kan. Kadang macam saya dah habis semua, baru saya return sebenarnya. sebab Sebenarnya tengok kan nak tengok kadang-kadang eh apa sel uh, semua makan rendah. Ah uh, rupanya ada benda yang tak sampai. Let's see. Ha uh, macam tu. So sebelum return tu kena ni dululah. Uh, ada orang yang macam di confident return terus boleh. Even return pun kita boleh tukar lagi. Ha kadang tersilap kan. Eh saya silap lah sebenarnya maka awak bukan 9, 10 aa, macam tu. Okay ada soalan lagi sebelum kita kongsikan aa, kita punya kedatangan pada hari ni. Sebelum saya share. Okay kita bagi masa mungkin uh, seminit dua. Assalamualaikum doktor. Salam. Uh, saya Ramadzanum sini. Ya. Zura uh, tanya, senarai pelajar yang dalam Excel tadi tu. Ha uh -huh. uh, Sama tak dengan yang ada dekat kita punya LE15 nanti? Ah okey. Ah uh, berhati-hati juga eh sebab susunan dia mesti berbeza sebab dalam Google Classroom di kod uh, eh, sudah saya tadi di kod nama first name nampak tak oh ah ha, first name eh kat sini je saya share je ah ha, kena berhati-hatilah betul-betul wah oh, lupa lah saya cakap kadang kita tak boleh lah copy paste kadang kita kena adjust dulu ah ha, saya tunjuk saya punya excel eh mari kita tengok macam mana excel dia ah ha, first name dia nampak dia ikut a ahmad Ain. ni ni nama-nama timangan ni. Ain ni saya rasa nama dia bukan Ain. depan ni, ni Dia ada something lain. Ah ha, yang Muhammad ni saya rasa nama dia ha, check kat sini lah. Nama first name dia. Dia saya rasa dia ikut first name. Sebab dia dekat dalam Google Classroom kita tak boleh letak nombor pelajar. Tak tempat eh? kalau ada ruang Google, Google, Classroom boleh letak nombor pelajar mesti best. Senang kita nak sort kan. Eh? Hmm, juga. So kena be careful lah kat sini. Mungkin kita susun dulu baru kita kita samakan dengan IRS baru kita check satu satu balik. Sebab takut tersilap eh. Kena check. Sebab kat sini dia guna first name eh. As a susunan dia alphabetical. Eh, tapi si Alfred ni mesti duduk bawah. Hmm. Hari tu saya susun ikut IRS tu, saya, saya check balik. So saya copy paste lah, uh, saya uh, apa copy card, naik atas turun bawah ikut dia punya nama kad IRS tu. So saya, saya balik, saya kan balik tengok dia punya total. Uh. So copy kat sini lah. Ah, uh, memang itulah kalau ada kalau ada ruang yang kita boleh tambah nombor pelajar, saya rasa pelajar paling senang nak sort student. Assalamualaikum doktor. Waalaikumsalam. Um, saya Nur Izzah. I just want to ask you Boleh For somebody who's just using Google tu, and the first one That you showed tu, macam mana you buat Label classroom tu Yang before you kata Click on it and archive it Kan to get rid of the old data tu kan You do that label tu Satu, and then Nombor dua, saya nak tanya, macam saya Ada satu code tu Ada enam classes Eh Is it favorable to separate the classes? Uh -huh. Or can I combine because kadang-kadang dia punya announcement tu sama je kan. Dia orang kata boleh guna U future. Uh you know you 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 want to announce the same thing when is your test and uh -huh. sometimes the test is the same kan. Okay. So kalau macam kita ada six groups, kita letak one group one group one group then we have to put in every groups kan. What what would you suggest? Okay, that's a way. Uh, a way actually. Okay, saya tunjuk eh. Uh, okay. Lupa lah kalau itu saya nak tunjuk. Betul-betul. <laughs> okay, yeah, okay. Thank you. Alright, welcome. Sekejap. Okay. Ha. Lupa saya nak tunjuk yang ni sekejap ya. Yeah. Okay. Uh, dekat stream ni, uh, katakanlah kita nak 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 tulis uh, orang kata, okay eh. Uh, test date. Okay. Sebenarnya kita boleh for kat sini. Nampak tak? Ah, okay. Kita boleh kalau kita ada 10 group, you letak semua ni untuk group-group sebab saya ada katalah 4 group. Bila saya post, dia akan masuk ke empat-empat group tu notification yang sama. Test date. Ah. So dia akan kita boleh pilih kat sini. Sebab kat sini kat depan ni saya ada empat group tadi. So bila kita kat sini uh, kalau kita ada 10 group dia akan bagi kita option untuk berapa group yang kita nak. Oh okay. Tapi group uh, asal group asal ni kita tak boleh hilangkan uh, dia lah sebab kita nak post kan. Cuma yes. uh, you can add more. Ting ting. Ah uh, so dia akan pergi ke group-group yang lain. So saya advise kalau you campur semua group dia akan quite uh, pening pala juga semanya nak ni kan. Yes. Same goes to uh -huh. go to YouTube. Uh, sekarang katalah test ni saya nak hantar lagi sekali. Okey saya nak buat test baru eh. Test. Assignment. Okey. Uh, trial 1. okay, Direction. Dan kat sini kita boleh pilih lagi. Uh, Kata nak bagi empat uh, grup. Okey. Then you shoot. Ah, but, kat sini but, kita boleh. But, but we have to set up the groups first ke eh? dalam tu. Yes. Betul um, and dan cara dia kalau kita nak copy eh macam saya ada empat kelas. Yes. So kita pergi kat classes ni. Uh, how do you do these classes yang purple color ni? Oh ni. Ah uh, for somebody ah, okay. yang uh, uh, orang yang baru nak guna ni kan. Ah uh, tu. Ah. Uh, uh. uh. Okay, kita pergi dekat kat kat sini, dia ada um. join class. Nampak create and uh -huh. join? Yes. Kan? Yes. Saya nak buka kelas. Ah, uh, create class. Okay. Yes, I continue here. Yeah. Mm. Okay, masukkan kelas you. Kelas okay. A, A, A. Uh. A, create. Okay, dia akan keluar satu petak ni juga. Ha, uh, ni dah jadi? Yes. and this so, is the code that you you will share okay. to the student. Okay. Okay, everyone so, masukkan uh, code ni. Yes. Untuk join class. I see. So kalau macam yang tadi yang kita nak buat announcement tu for uh -huh. this thing, do we have to put huh? in all the groups? Ah, uh, kalau so, let's say you nak buat announcement untuk uh -huh. semua group tadi, nampak AA ni dah ada, ni yes, dah yes. ada. Also, uh, dia boleh buat separately at the same time. Bila announcement we can click aja lah which groups we want to announce. Yes. Okay. Assignment. boleh buat ah uh, event stream ataupun announcement semua boleh, you boleh pilih. Dan you boleh pilih student also okay. eh. Okay. Ha, kadang, kadang kita tak nak student semua tahu kat kelas kita ada student yang kita nak nak cakap dia saja. Ah, ha, So uh -huh. kita boleh go here all the student lah saya pilih. Saya nak uh-huh. dia ke ke ke. Yes. Kadang-kadang nak And... makan tak nak orang lain kena. Aha, betul <laughs> dia datang, dia datang, datang, nah. datang kelas tu kan. So, okay. Saya Ayuh marah okay. dia kat situ. Uh, satu okay. lagi cara-cara nak copy eh. Yeah. Ah, kita ada empat kelas. okay? saya saya nak guna exactly sama macam ni. Saya nak copy ini jadi group B. Okey eh, B. Eh, sorry. B. So saya buanglah depan ni. Nak tahu apa dia simpan nanti? Okey. Saya hmm. copy exactly tau. Content semua ada. Cuma pelajar yes. je tak ada. Tengah okay. buat dia punya dia punya mirror eh satu lagi. I boleh buat sebagai okay. macam mirror lah eh? okay, Betul. okay, faham You, you simpan okay. satu je ibu, saya panggil ibu Lepas uh -huh. tu saya setiap sem Saya akan hasilkan daripada anak-anak Daripada ibu tu, nampak ini I see. A B. Uh -huh. And this is the B Kejap okay, dia tengah uh -huh. create dah kita tengok Dalam A ni ada announcement semua, semua kan Yes Ada, B, ada work, okay, work semua ada kita tengok Yang dekat dah, Dekat yang copy tadi dia ada apa pula ha, Dah siap tak Tadi A, B Eh mana kelas ni? Eh hilang pula. Sekejap eh Ah ni, dia keluar. Tadi A kan? Yes, now B. B, B kan copy yes. dia. Kita tengok uh -huh. apa content dia lepas kita copy dia ni. Uh ha. -huh. So kita di C D E F G H I. Okeylah. After you. Copy dia. Kita tengok content macam mana dia copy tu dia lambat sikit sebab dia nak kena transfer tau actually. Yes. Assignment dia nak transfer, uh, dia akan pakai Google Form yang sama. Ah uh, so dia akan uh, cuma dia simpan dekat tempat lain je. I see. Uh, jadi group, jadi kita punya folder tu akan jadi group B pula. I see. Tapi dia punya assignment, men, uh, test dia semua akan jadi benda punya sama. I see. Kalau in terms of test kan uh, doktor, kalau kita uh -huh. bagi as a group will the test be dia macam campur semua ke they will go into their own groups sebab kita bagi dia punya code tu? Uh, dia mana? akan ada, masing-masing uh. akan ada folder sendiri. Uh, yes, yes. So, dia, uh. ada, dia akan masuk folder dia lah. Walaupun ha, folder kita dia, buat dia lah, Kalau semua. kelas A, folder kelas A, uh, folder kelas B, folder kelas C. Okay, kita tak akan mix. okay. Alright. I'll try to do it tonight. <laughs> okay, kalau <laughs> yeah, ni help you. just uh, let me know ya. Yeah? Okay, thank bantu. you. Thank you so much. Ya, yeah, Ya, mungkin kopi ni lambat sikit lah sebab dia nak carry semua benda tau actually. Announcement kita pun cuma dia bubur dalam bentuk draft. Kita kena set the date. Uh, saya pernah kopi dia akan ambil masa jugalah sebab lagi banyak you punya assignment macam YouTube link yang panjang sejala tu dia akan transfer to another dia akan meng lagi satu. Exactly sama. Uh, cuma dia akan draftkan semua date-date-date. Hmm. Eh, ni lama ni sebab dia nak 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 cuba menghasilkan uh, dia punya kembang Ha, macam tu. Jadi dia dia makan masa sikit. Lagi banyak sebab sebenarnya besar, dia punya banyak assignment jadi dia takes time lah to complete. Ha, uh, dia lama lah. Okey. Uh, tidak jadi nanti kita tengok macam ni. Alright, ada soalan lain yang saya boleh bantu? Okay, saya stop sharing kalau dah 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 siap saya tunjuk. Kita guna kaedah copy, archive. Uh, uh, kita alih-alihkan dia. Okay, macam nak letak kelas yang penting kat depan. Cuma kita boleh buat. kita just move. Okay. Oh, attendance. Okay. Um, um, sekejap ni eh. Okey. Saya tu mana saya ya. Okey. Attendee Okey, ini saya create form eh. Saya create form. Eh, saya tak tujui Jap eh? Sekejap, saya ni cakap saya tak perlu nak share. Ah uh, mana tadi? Chrome. Share. Okey, macam mana saya buat form eh? Form ni kita boleh buat terus daripada Google uh, Classroom tadi. Dan ini adalah saya punya form lah yang saya tunjuk tadi. Nak, tak yang saya tekan, Ini yang dia punya raw dia lah. Dia punya skeleton yang manggil uh, code. Yang ni adalah saya buat uh, drop down. Kan boleh pilih. Letaklah kalau saya ada saya tiga kelas so tiga kelas punya code. Yang ni pun saya guna drop down dan saya mesti require kan dia. Selagi dia tak jawab ni tak boleh proceed to the next question. Ah uh, maksud dia dia kena jawab. Uh, yang ini uh, saya pun guna drop down juga pilih ini dia punya nama dan ini dia punya sudah ID. Simple je. Jangan buat banyak, -banyak. Dan uh, oh, uh, ini 1118 ni daripada yang kelas baru-baru ni dia ada summary. Macam uh, Ini ni semua ada lah. Tak payah tengok lah. Yang penting kat mana? Yang penting ni. Uh, question ni tadi uh, individual. Ini uh, ni yang student nampak eh. Student nampak apa? Student nampak ni. Yang drop down tu jadi macam ni. Uh, okay yang ni dapat macam tu eh Okay now kat mana penting Okay satu lagi kat sini ada tempat kita nak stop Attendance atau tidak uh, Macam ni saya biar buka lah sebab dah habis kelas pun kan Nanti bila kelas on uh, Cuma saya kena ubah lah ni sebab hari tu saya dapat code lain uh, So saya kena ubah sikit kat sini Group dia dah berubah saya dapat group uh, CL dengan apa saya tak ingat Ini tempat yang saya kata saya kumpulkan semua saya punya attendance Ya, eh, ada lagi yang mengisi sebenarnya Okay, saya tak. Uh, so ini tab yang saya cakap tu. Okay. Ah, uh, you all nampak tak? Google Chrome. Uh, nampak kot. Okay. Ah, uh, so kat sini, ah, uh, saya ni terlebih. Okay, kat sini ah, uh, student punya respon masuk dia akan berderet kat sini. Sebab tu saya cadangkan every end of the day, ah, uh, macam ni 29 punya attendance ni, saya buat apa? Saya copy. Okay, ini group mana ni? Group A. 375 group A ni. Ha, sepatutnya dia duduk kat group ni. Ha, ni attendance dia hantar lambat. Saya pun tak perasan dia, dia hantar lagi. Okay. So saya pergi kat sini saya hide ni sebenarnya. Sebenarnya panjang ni. Unhide. Ha, so saya copy paste yang student tadi. Sepatutnya tiga orang ni. Lambat ni. Okay. saya, saya, saya ambil ni. Okay. Saya copy. Dia pergi kat sini. Ah, ha, sepatutnya dia duduk kat bawah ni. Okey. Ah. Ha. Dia lambat isi lambat. Sepatutnya kelas saya sampai pukul 12. Kelas sampai pukul 12. Tapi dia pukul 2. Ini lagi lah pukul 5 pun dia nak taksi eh. So apa saya buat? Saya uh, setiap setiap ni saya dah hide eh. Sebabnya dia ada list nama ni. So saya kira attendance. So untuk uh, 29 bulan attendance saya 22 orang bersamaan 7.57%. So saya, saya asingkan je lah daripada respon ni mana saya dah pakai ni saya, saya delete lah. Sebab dah transfer tadi kan. Ha, so saya delete okay. lah. Okay. Ha, so yang ni group apa pula ni? Ha, ni group 360. 360B. Ha, ni. Ha, ni lah ni the last day ni dia tak. Oh ni 7 bulan 4. Ni lama dah ni. Okay bulan 7 mana lah, ada kelas. Dan budak ni kadang-kadang pening pula tengok. Ni bulan tujuh ni. Sebab dia US punya date dah dia terbalik. Tujuh bulan. Ah ha, ni saya rasa dia dah terseronok ter seronok sangat isi sampai dah habis kelas pun dia duduk isi lagi. Ha, dia rajin kot. Dah habis dah sebab kelas saya habis enam bulan enam hari tu yang kelas ni. Okay. So ni semua saya dah ini adalah percentage kelas saya yang ada. Ha, dia hujung-hujung ni nampak? Eh, milang-milang dah makin kurang. Awal ni memang tinggi lah. 96%, 97%. Yang lain ni bila dia dah start ada yang kerja full panda dan sebagainya, dia minta excuse lah. So, dia orang buat asynchronize. dan tak dapat follow synchronize. So, saya consider lagi lah. Okay. So, good form ni saya akan guna lagi untuk semester akan datang. So, saya akan clear dah ni lah. Ni dah tak pakai dah ni. Nanti kan nak, nak start kelas ke next week. Saya bagi kod yang sama, uh, saya akan create yang sama. Okay, guna form yang sama. Saya linkkan aja. So dia akan isi, akan penuh lah kat sini. Saya akan, tab ni saya akan remove lah. Dah tak pakai dah. So saya akan create tab baru untuk kelas yang baru. So every day, end of the day saya akan copy, masukkan ikut tab-tab. Saya rajinlah berbual kala ikut hari. Okay, ini untuk hari kelas pertama, kelas kedua saja. Bila duduk rumah tak ada buat apa kan? Ha, tapi tak tahulah akan datang ni banyak kelas. Part ni pun saya akan buat lah supaya senang. Kalau nak pelaporan, lah, kelas ni memang saya suka nampak? Dia punya percentage sangat tinggi. So kat sini kita boleh tengok, ui, kelas ni very good. Dia datang banyak. Okay. So it's another way untuk pelaporan lah. Kadang kadang nak evidence kan. Nak audit kan. Kita tunjuk ni. Mana you punya attendance. okay ah, ni. Pilih. Nak hari apa. Nak group mana. Everything is here. Okay. So dekat Google kat mana dia duduk. Ha. Uh, lama, lama pula dia nak, nak lahirkan yang yang ni eh. Mungkin dia agak pening kat situ. Uh, dekat kelas tadi. Attendance. Ha, ni tengah ni. Okay, attendance ni. Bila student klik. Ha, ni lah. Kod dia apa? 375. Grup apa? Kita telah grup A. Nama AA. 1, 2, 3. Kita tengok. Eh, masuk tak dekat dalam tu tadi? Okay. Respon. Ha, ni. Dah masuk. Okay. So every time student so masuk je, kita akan copy masuk dalam tab masing-masing. Selalu satu hari dua kod je kan, tiga kod lah. So kita boleh lah buat. So simple. Buat satu attendance punya dalam Google Classroom, you pakai banyak kali. So yang ni saya akan recycle lah. Boleh sama. Contoh saya nak buat lagi satu attendance eh. Create. Uh, uh, um, sebab yang ni dia buka assignment lah. Ha. Jangan jadikan assignment sebab nanti uh, attendance tak boleh jadi assignment eh attendance dia jadi macam material okay attendance tu so, let's say saya nak copy saya nak add add saya nak dalam saya punya google drive google drive saya cari balik mana file saya nak pakai ha, ni attendance ni ada saya insert so bila saya klik ha, ni dan student boleh isi lagi. Nampak? So pakai, uh, you all pakai form yang sama untuk semua group yang ada. Uh, lagi senang kan? Betul tak? Hmm. So tak payah create. Tidak tahun, tidak sem, tidak group satu attendance list. Saya campur aja semua satu. Okay. Mungkin tab tu lama-lama akan burst lah. Banyak sangat kan? Uh, so uh, remove lah. Tolak dekat tepi ke kan? Uh, kita simpan lah mana yang selagi boleh tolak, kita tolak dia sampai hujung. Sampai habis tab yang ada. Saya rasa tab dekat dalam Google Sheet tu banyak eh dan Google tu kita tambah sampai hujung. So kita highlight lah mana yang kelas kita yang yang paling letter dekat dengan tepi supaya kita senang nak transfer. Another way of uh, simpan evidence dah senang. Okay. Alright. Membantu ya? Eh, uh, Pasal ni membantu dah, dah berapa jam sesi kita kan? <laughs> okay. Okay. Pukul 5 petang nampaknya. eh uh. Datziazianti uh, ada lagi nak cakap apa-apa? Ah -apa? uh, saya rasa saya simpan untuk next session kalau ada. <laughs> <laughs> Okey uh, jadi uh, pihak penganjur kami bagi ini ni, mengucap terima kasih banyak kepada Datziazianti kerana sudi bantu kita, sudi berkongsi dengan peserta-peserta yang lain dan mungkin selepas ni kalau ada sesiapa yang mungkin ada soalan lagi boleh terus direct terus kepada sama ada saya ataupun dengan Dr. Azianti. Mungkin nanti boleh, Dr. Boleh. Azianti boleh sharekan uh, email tak pun. cari je Dr. Azianti. Ah, cari je. InsyaAllah ada. Okey, <laughs> jadi uh, untuk yang terakhirnya, uh, jangan lupa uh, pada hari esok pukul 9 pagi sehingga pukul 12 tengah hari kita akan ada sesi slot yang lain iaitu berkaitan dengan you future juga you future pula sebab GC mungkin ada tim orang-orang yang favor yang suka dia you future mungkin ada juga orang-orang dia So pastikan you all semua ikuti slot kita pada hari esok pukul 9 dan tentang berkaitan dengan attendance, saya akan sharekan kejap lagi. Adakah dalam chat pun saya dah share dia punya URL. Nanti kejap lagi saya akan sharekan dia punya QR code. Terima kasih sekali lagi Dr. Azianti dan juga kepada semua. Jadi Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Okay. Okay, just nak share. Orang tanya okay. macam mana? Masih terang. Uh, beli ni kat Shopee baru RM25 <laughs> ataupun beli ni pun okey. Ya. Oh, cahaya. Ah, ni macam rasa ni berapa ya? RM30. Ah, hmm. uh, it's so very convenient. Tu nampak terang. Kalau tidak kita akan nampak gelap. yeah, <laughs> kalau saya padam lampu dia akan ah, uh, nampak ha, gelap sikit. Ah, uh, gelap. Jadi orang tanya, eh macam ni boleh terang? Ah, uh, itulah rahsia dia. Lampu. Ah, ha, gelap tak akan jadi macam ni. Dah boleh jadi YouTuber dah tu. Uh, green screen nanti <laughs> saya share lah kemudian <laughs> <laughs> tak apa kita cuba sikit-sikit lama-lama dia akan jadi macam orang kata eh kita improve lah improve eh, seronok lah macam ni macam ni ah uh, kita share lah okey kita share okey share foto okey okey terima kasih semua assalamualaikum assalamualaikum